Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat pagi. Okey, uh, setelah beberapa minggu kita berehat uh, untuk kohot 20 ini. Jadi hari ini kita sambung balik uh, untuk uh, tiga lagi uh, kursus uh, untuk melengkapkan kohot 20 ni. Uh, jadi saya nak highlight mungkin ada yang baru tengok grup WhatsApp. So kita hari ini topik penulisan bab perbincangan dan kesimpulan. Besok eh, besok kita ada kan eh, hari Ahad kita ada kita membincangkan tentang persediaan eh persediaan dalam uh, menghadapi pembentangan proposal. Kan eh, ada sengaja universiti dia ada lepas pembentangan proposal tu ada pre viva. Kalau di tempat saya kita panggil uh, pembentangan analisis data. Kemudian yang terakhir adalah berkaitan dengan Viva. Jadi semua itu kita akan rangkumkan uh, pada esok kan, hari ahad. Dan kemudian uh, yang terakhir minggu depan kita ada uh, bagaimana ataupun kita katakan strategi lah eh, menebitkan artikel jurnal berdasarkan tesis atau kita panggil pindah tesis kepada artikel jurnal. Jadi kita ada tiga lagi termasuk hari ini. Saya harap semoga semua Kohort uh, 20 uh, dapat dapat bersama-sama kita untuk tiga yang terakhir ni untuk memantapkan penulisan kita. Jadi kita dah selesai untuk bahagian-bahagian utama. Okey, kita dah selesai chapter 1 pengenalan, uh, kita dah selesai literature review, kita dah selesai metodologi, kemudian kita dah selesai analisis eh. Uh, jadi analisis uh, untuk kuantitatif dan juga saya minta sahabat saya Dr. Anis untuk cover analisis kualitatif Okey hari ni kita masuk topik uh, penulisan perbincangan dan juga kesimpulan seperti biasa jika ada soalan boleh terus uh, sepanjang saya nak mengendalikan ni uh, okay, te mungkin tengah sedap saya bercerita tu mungkin tak nak potong ayat dia boleh type dekat bahagian chat lah nah, jadi saya nampak je chat tu menyala saya akan berhenti dan saya akan respon soalan itu en uh, and... Jadi uh, untuk untuk hari ini slide dia tak panjang, eh? slide tu tak panjang, tetapi perbincangan tu ada. Jadi kalau ada apa-apa yang uh, tak jelas atau apa-apa bahagian yang uh, mungkin nak minta penerangan semula, mohon maklumkannya. Eh? Okay, uh, bila kita selesai je analisis, eh? selesainya analisis format universiti ni ada yang berbeza-beza. Okay, kita ambil lepas chapter 3, chapter 4. So chapter 4 ni ada universiti, uh, sorry, ada universiti nama dia adalah analisis. Uh, analisis saja. Analisis data. Ada yang analisis data dan perbincangan. Uh, jadi ada kat sini ada sikit perbezaan lah. Uh, ada setengah universiti, saya ambil contoh lah kalau universiti saya. Chapter 4 adalah analisis data. Chapter 5 adalah perbincangan dan kesimpulan Ada universiti Chapter 4 adalah analisis dan perbincangan Chapter 5 cuma kesimpulan je Jadi dekat sini Kena faham sebab tu saya sekalikan Perbincangan dan kesimpulan Jadi ada universiti yang perbincangan itu berada dalam bab 4 Ada universiti yang ada perbincangan itu bab 5 Jadi kesimpulan pula Memang chapter 5 lah jadi ada satu topik ataupun satu bahagian kecil yang kita nak bincang hari ini adalah bila selesai dapat analisis data, apa yang kita nak buat. Ha, eh. Okey, kat sini kita ada beberapa konsep asas. Ha, ini sangat penting. Uh, dalam proposal defense, mungkin tak banyaklah uh, soalan ini ditanya. Tapi boleh je ditanya berkaitan dengan data kajian, macam mana data kajian nanti, boleh ditanya. Tetapi dekat Viva, inilah yang yang kita harus betul-betul faham supaya bila ditanya oleh penilai tahu nak jawab. Ha, jadi bukanlah kata jawapan kita tu salah tapi kadang-kadang menjadi kurang tepat. Jadi kita kena betul faham-faham kalau diminta untuk uh, bila dia tanya tentang satu perkara atau satu soalan itu kecekapan kita untuk memahami soalan dan dapat memberi jawapan dengan baiklah. Kadang-kadang ditanya lain dijawab lain. Okey. Okey, yang pertama konsep asas adalah data kajian. Ha, data kajian yang kita kumpul lah sebagai seorang penyelidik sama ada data itu berbentuk kuantitatif dan kualitatif. Sebab tu kalau kalau secara umumnya, kalau orang tanya kajian ini uh, nak analisis guna apa? Oh, saya nak gunakan analisis kuantitatif atau analisis kualitatif. Tak salah jawapan tu. Memang betul pun kalau kita buat kualitatif, kita akan menggunakan analisis kualitatif. Kalau kita buat kuantitatif, kita menjawab bahawa kita akan menggunakan analisis kuantitatif. Cuma jawapan itu tak spesifik. Jadi kita nak tahu juga, okay, kuantitatif dan kualitatif itu luas. Analisis apa yang you nak buat? Kan? Analisis dalam bentuk deskriptif ke? Kan? Dalam bentuk analisis kesan ke? Nak tengok tematik ke? Ha, yang tu kita kena explain lah. Eh? Tapi kalau kita jawab, saya menggunakan analisis kualitatif, jawapan tu tak salah. Tetapi kita kena uh, perincikan ataupun secara spesifik je untuk menjawab satu-satu objektif, analisis apa yang kita nak gunakan. Okey. Data dikumpulkan oleh pengkaji. Ha, di sini saya nak bincang sikit. Data ni ada data yang kita panggil data premium yang kita kumpul dalam kajian. Maksudnya kumpul tu maksudnya Okay siapkan instrumen, Okay kita mengedar Ada strategi pengedaran Tak kisahlah strategi mengedar soal sidik And kita mengumpul Participant atau informant Bincangkan dia Nak jumpa bila, di mana And Sebab nak buat temubual contohnya Ataupun mendapatkan keizinan Nak buat observation Semua data itu dikumpulkan Oleh pengkaji dalam kajian Namun ada beberapa bidang kajian yang mana kita menggunakan sumber-sumber lepas ataupun kita panggil historical data ataupun data sekunder iaitu berdasarkan contoh laporan tahunan. Laporan tahunan tu dah ada. Kita tak perlu lagi kumpul. Kata, eh saya kumpul tu saya dapatkan daripada tahun 2015, saya cari 2016, saya cari 2017 saya kumpul tu. itu bukan kumpul macam data premier. Ha, you, you, dapatkan annual report tu. Ha, ini kumpul ni kita yang collect. Bina instrumen dulu. Ha, jumpa individu kan, ataupun group ataupun organisation untuk dapatkan input terpaksa hantar soal sidik. Lepas tu kena buat interview. Ha, tu lain. Ha, jadi data kajian ni tengoklah. Seperti mana apa saja yang kita nak buat adalah merujuk kepada objektif. Okay. Sebelum saya pergi jauh. Dalam penulisan kita ni kalau kita pergi daripada chapter 5 eh hari inilah chapter 5. Kalau you nak menulis bahagian um, orang kata kesimpulan, kita kena buat satu bahagian nama dia data ataupun summary. Ha, summary maksudnya ringkasan kajian. Ringkasan kajian itu harus ditulis merujuk kepada objektif ikut sekuen. Ah ha, cerita rumusan kajian objektif 1 Cerita rumusan kajian bab 2, Sorry, objektif nombor 2, rumusan kajian objektif nombor 3, rumusan kajian dengan bab 4. Okey, begitu juga nanti dekat perbincangan. Perbincangan untuk objektif 1, perbincangan untuk objektif 2, perbincangan untuk objektif 3, perbincangan untuk objektif nombor 4. Sama juga itu kita buat chapter 4 analisis, analisis untuk objektif nombor 1, analisis untuk objektif nombor 2, nombor 3, nombor 4. Begitu juga dengan bahagian method. Penerangan metodologi yang menjawab objektif satu. Penerangan metodologi yang menjawab objektif dua. Penerangan metodologi menjawab bab tiga. Eh, sorry, bab tiga metodologi menjawab kepada bab uh, kepada objektif empat. Ha, maksudnya penerangan metodologi itu ikut objektif satu, objektif dua, objektif tiga, objektif empat. ah ha, yang ini yang berlaku. ah ha, yang ini kat ini saya nampak mistik. Bila penerangan metodologi tidak tidak dikumpulkan atau ditulis merujuk kepada objektif by objektif. Jadi sampai dekat literature review. Ini biasa mistake orang buat. Mana literature review untuk objektif nombor satu. Mana literature review untuk objektif nombor dua. Jadi kat sini mula-mula tak jumpa. Kemudian tak ikut sequen. Letak dulu objektif nombor dua depan sekali. Lepas tu objektif nombor tiga. Lepas tu objektif nombor empat. Lepas tu kemudian baru objektif nombor satu. Jadi kat sini tak ikut sequen. Jadi untuk bab satu lain. Bab satu memang ada ada bagian yang khusus. Uh, objektif kajian uh, yang tu you tulis jelah ah uh, dari segi sequence ah uh, jadi dekat sini sangat pentinglah eh dalam penulisan uh, sebuah tesis sequence tu sangat penting saya tak tahu orang lain mungkin orang lain dah biasa tapi kalau cara saya membaca tesis memang apa-apa section baru saya pergi bila saya baca di muka surat yang pertama saya tahu itu untuk objektif satu Lepas satu satu, penerangan ini, penjelasan ini, katalah perbincangan, perbincangan seterusnya, perbincangan objektif nombor dua. Jadi bila tak sequence, yang inilah. lah. Kalau saya, saya tengok kat Viva, banyak penilai tak happy. Banyak penilai tak berapa gemar kalau you tak ikut sequence. Besok kita ada spesifik membincangkan tentang Uh, persediaan proposal defense dan juga VAI. Maksudnya kita bincangkan apa-apa uh, atau perkara-perkara atau soalan-soalan yang berkaitan daripada bab 1 sampai bab 5. Ha, jadi sesuai lah kita dalam kohort 20 ni kita refresh bila dah habis topik penulisan bab perbincangan dan kesimpulan ni kita akan buat soalan-soalan uh, lazim lah persediaan untuk proposal defense dan VAI. Okey, Yang pertama adalah data kajian. Okey, Jadi kena get ready. Ha, sikit sebanyak kenapa saya kena letak kat belakang ni sebab bila sampai bab 5 ni kena matang sikit lah, kena matched, Okay? Jadi kita sebagai seorang penulis dan seorang yang akan menjawab masa Viva nanti, kita kena ada pengetahuan yang baik berkaitan dengan mendapatkan data. Okay. Ramai orang yang menulis bahawa bila sebut data, dia akan sebutlah, oh saya gunakan kualitatif, saya gunakan observation, saya gunakan interview, oh saya menggunakan soal sidik. Satu perkara yang tak ditulis dalam tesis adalah strategi mengumpulkan data. Bagaimana kaedah you mengumpul data itu? Ya, ya betul kita tahu you hantar soal sidik. Tapi macam mana strategi kaedah nak gunakan soal sidik itu? Untuk pastikan soal sidik itu berjalan dengan lancar, dengan baik. Yang itu panel suka tanya. Sebab kita tak tulis dalam tesis. Ha, nanti bila you cerita je, pen akan cakap, ha, yang bagus, penerangan ni bagus. Kenapa tak tulis dalam tesis? Ha, nanti update dalam tesis. Ha, kena tulis satu bahagian kecil, strategi pengumpulan data kajian. Okay. Alright, kan? Kita pergi dalam section nombor dua adalah analisis data. Pecahkan data kepada bahagian relevance. Okay. Kita hari tu analisis. Kita buat exercise. Siapa yang buat kuantitatif dengan saya, uh, lah kita buat daripada pagi sampai petang semua orang kena buat sama-sama sampai dapat Okay, kita saya akan check dah dapat ke tak sampai dah siap baru kita pergi exercise yang seterusnya. Tapi saya lag, saya kurang untuk menerangkan implikasi analisis tu sebab memang tak dan kita buat analisis saja. So hari ini kita cerita tentang kat sini sebelum kita pergi pada topik perbincangan, Topik ni kita harus ceritakan lah Okay Jadi dalam bab analisis tu Antara orang kuantitatif especially So orang nak tahu bahawa data material Atau kita sebut, saya sebut material kan eh? Material atau data yang dikumpulkan tu Adakah boleh terus dianalisis And adakah yang perlu ada satu screening Ataupun kat sini kita gunakan term pecahkan data And sebab tu yang kita cover dalam kuantitatif Kita ada buat perkara awal tu eh, perkara awal iaitu contohnya kita kena tahu bahawa data ini adalah lengkap atau tak lengkap. Contoh soal sidik. Kalau soal sidik itu tak lengkap, adakah soal sidik itu terus dibuang? Okay, soal sidik yang kurang daripada 5% missing, soal sidik itu masih lagi boleh diterima dengan menggantikan dengan nilai min. Kan? Dia jawab questionnaire question kita tapi dia tak jawab satu soalan. Kan? satu soalan tu pula berkaitan dengan liquid Okey, maksudnya orang tanda 5, 4, 3 kan? Tapi yang dia, dia tertinggal satu item tu. Okey, jadi dekat sini sebabkan satu item saja tidak lebih daripada 5%, so kita boleh turun jawabkan dia. Macam mana nak jawabnya? Ha, kita tengok jawapan orang lain. Katalah yang jawab question ini 200 orang. So kita kena tengok 199 orang yang jawab untuk soalan itu. So mean dia, purata dia campur semua kita dapatkan min. okey mean dia 4.3 jadi maksudnya 4 jadi kita bulatkan yang 4 kepada bahagian yang dia tak jawab tu hanya terpakai sekiranya yang tak jawab soalan itu masih kurang daripada 5% ah kita boleh gantikan dengan nilai mean okey kemudian kita dapat tahu bahawa data ini perlu dilihat sama ada Dijawab main-main ke Ataupun kita nak nampakkan Very outliers dia Jadi kita buat ujian normality ha, Jadi kadang-kadang Oh saya ni Saya buat non-parametric Ujian normality tak penting Kita kena tahu Bahawa ujian normality tu Bukan nak tengok normal Dengan tak normal saja ha, Dia ada Memanglah normal Kat tak normal tu Adalah dia punya main Tapi ada satu Ada beberapa manfaat Dalam ujian normality ni Salah satunya Dapat detect outliers Orang yang jawab Main-main dalam kita punya data. Okey. Saya boleh check manual. Okeylah. Kalau sampel 30, 40 manual. Kalau sampelnya 2000, jenuh kita tengok data tu nak tahu mana satu yang outliers ke tak outliers. Jadi kita ada cuma buat dalam tak sampai 10 saat, dah dapat outliers. Jadi kenapa tak buat ujian normaliti kalau boleh buat dalam tempoh 10 saat. Okey. Dalam kes ni, kita kena buat ujian normaliti. Ada wujudnya outliers. So kita delete lah mana-mana sampel yang Rosa. Okey, go through pula. Sekarang ni nak jawab objektif nombor satu ni. Kan? Boleh ke pakai raw data tu? Okey, kita kena buatlah eh. Kita kalau dalam kuanti kita ada data record. Kita ada buat transform. Kita pecahkan data tu buat nilai min. Ha, yang tu yang kita buat exercise hari tu kan. Awal-awal tu buat record, buat transform. Itu nak pecahkan data yang yang relevan. Okey, bagaimana nak pastikan elok eh, kualitatif, elok kuantitatif, nak pastikan bahawa data yang kita dapat tu betul-betul sesuai untuk menjawab setiap objektif. Itulah yang pentingnya pembinaan soal sidik, pembinaan soalan temu bual. yang tu lah yang kadang-kadang kena jumpa expert. Ah, kita pun tanya macam mana buat expert validity. Hantar kepada pesyarah pesyarah tu background dia apa kita tak nak tahu nama dia dia kat mana pun kita tak nak kita tak tahu pun tak apa tapi kita nak tahu dia betul-betul ke orang method yang biasa guna questionnaire yang tahu bagaimana apa soalan yang boleh ditanya apa soalan yang tak boleh ditanya apa kekurangan dan kesilapan dalam bina soal zidik ha, kena ada Ha, kalau boleh jangan main main je. Kita kena dapat lah. Kalau kita bidang pendidikan, kita kena cari lah lecturer yang dalam bidang pendidikan yang biasa dan selalu dan banyak buat question Begitu juga dengan kualitatif. Okey, jadi kelemahan kita. Ha, ini kelemahan saya nak sebut. Ha, yang ni kena take note. Ini berlaku banyak sekali berlaku. Sekiranya you bagi saya instrumen kuantitatif tanpa memberi objektif kajian. Jadi saya ni nak menilai uh, set instrumen kuanti atau kuali tanpa memberi objektif kajian, dia mengganggu saya sebenarnya untuk untuk membuat semakan ataupun nak buat cek uh, apa kesahan itu. Uh, dia bagi je, okay, ni set instrumen saya, uh, nanti tolong jawab lah kalau boleh minggu ni pulangkan. Eh, uh, nah, jadi kat sini. Uh, dekat situ tak ada penerangan. Sebab tu saya gemar. Buatlah executive summary ke. Okay, dua muka surat ke. Kalau tak pun ada satu muka surat ke. Dalam tu cerita topik ni berkaitan apa. Kan? nah, uh, jadi apa objektif kajian dia. Uh, so apa expected kita. Cuma dikurang macam tu lah. Jadi bila kita dah baca benda tu. Bila kita nak kita nak semak you punya set. Questionnaire atau interview tu jadi mudah. Uh, okay. Dia berbeza dengan kualitatif. Kualitatif dia baik sedikit. Sebab kalau kita nak buat is something like nak buat semakan untuk validity, memang kita akan susun soalan tu by objektif. Okay, untuk objektif nombor satu yang ni, ataupun ada yang gunakan persoalan kajian nombor satu ini. So, ini yang soalan-soalan yang tanya. Siap, dia dia letak lagi. Okay, soalan ini berbentuk uh, apa? structured ke, semi-structured ke, unstructured. Siap, dia buat lagi cadangan untuk soalan ni berapa minit. So dia nyatakan berapa ramai orang atau individu yang dia akan interview. Detail. jadi kualitatif bab untuk expert validity ni satu kelebihan selangkah ke depan berbanding orang kuanti. Orang kuanti ni biasa pap je bagi je set questionnaire tu tak tahu hujung pangkal. jadi kat sini kita kena memudahkan expert supaya expert faham apa yang kita buat tu. Okey. Kemudian dari segi analisis lah. Jadi analisis tu kita kena tahu kan. jadi kadang-kadang Uh, banyak juga kadang-kadang buku dalam analisis ni dia cerita buat latihan buat latihan analisis je. Uh, dia tunjuk output output. Tapi tak banyak yang membincangkan dari segi uh, keupayaan data punya capability. Uh, jadi kadang-kadang kita ni masalah kita alamak kita ada data tapi macam mana nak macam mana nak mula eh? Macam mana nak start? Uh, jadi kat situ ada lag, ada gap lah. Uh, saya perasan juga ada banyak buku yang tak cover untuk bahagian yang awal tu. Sebab tu kalau kadang, kadang kita baca buku minta maaf saya sebut kan. Kadang, -kadang sebab benda yang advance kan. Kita belajar Sam Amos, kita belajar Sam PLS. Tapi kan buku itu tidak menjelaskan perkara-perkara asas. Sebab tu lah okay, macam mana ni? Kita okay, baca dulu buku asas. Contohnya buku asas ada apa analisis data analisis uh, statistik contohnya itu cover asas dah, dah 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 habis yang tu baru baca yang advance jadi bukan apa, dekat Viva 80% atau boleh katakan 90% orang tak tanya yang advance tu, orang tanya yang basic. Jadi kita pula tak ada basic. Ada ha, orang kata tak apa kau belajar advance. Bila belajar advance kau dapat yang basic. Saya tak setuju. Again, memang tak dapat. Dia kalau nak belajar basic memang kena go through basic. Advance dia kata buat apa lagi nak cover yang asas kalau yang ni dah sepatutnya siapa nak cover yang advance ni basic dah tahu. Ha, eh? Alright. Sebab tu dalam kohok ni saya cover basic. Besok-besok gunakan ilmu yang saya bagi basic tu. Nanti pergilah mana-mana advance. You ada satu bekalan yang baik lah. Okay. Okay, kemudian uh, kita cerita tentang paparan ringkasan data penting dalam jadual carta atau graf. Elok kualitatif, elok kuantitatif sama saja. Kita hanya menunjukkan, kalau setengah analisis, kita gunakan software, dia dapat keluarkan output output yang betul-betul relevan sahaja untuk dikaitkan dengan spesifik objektif. Katakanlah kita tengah membincangkan ataupun tengah analisis untuk objektif nombor satu. Hanya table yang berkaitan saja dimasukkan dalam chapter. Dan jadual itu boleh diubah suai atau diedit. Katakanlah you tulis dalam tesis bahasa Melayu. Jadi table tu kalau ikut software semua dalam bahasa Inggeris jadi you kena translate dalam bahasa Melayu. Dalam output yang kita dapat tu tak semua maklumat atau bahagian perlu diinterpretasi. Maksudnya perlu dijelaskan. Mana-mana perkara yang tak diperjelaskan kita boleh remove tetapi kena ingat jangan terus jadi pandai. Oh remove susuka hati. Kita kena tengok rujuklah tesis, rujuklah artikel jurnal. Bagaimana orang simplifikan and output atau ringkasan data penting dalam jadual. Okey, penerangan kita ni dalam untuk memahami orang ada dua situasional. Ada orang yang mudah faham dalam bentuk table ataupun jadual ada orang yang dia akan jadi mudah faham dan dia akan rasa seronok. Di sini saya panggil apply. Okay. Sekiranya kita mendapatkan jadual itu melalui perisian. Kemudian you mengambil input dalam table itu. Kemudian you bina carta. Bina graf. Bina visual. Di, kalau di, di pengukuran di peringkat PhD, itu dah sampai aplikasi. Ha, jadi tututan dalam penulisan PhD ni memang kena capai aplikasi. Ha, oh ni jadual ni. Oh jadual ni run itu keluarlah jadual ni. Ha, itu sekadar analisis saja. Yang okay, jadi jadual itu bukan kita bina. Ha, tetapi dengan menggunakan data itu, you ambil data-data tu, you masukkan dalam Excel, lepas tu you buat chart sendiri, itu aplikasi. Ha, jadi kadang-kadang bila you blend jadual dengan carta, kita boleh, saya faham, saya kata, okay, ini dia mampu untuk apply. Kalau dia tidak hanya memindahkan sesuatu pengetahuan saja tapi dia faham dan dia tahu bahawa kita boleh juga support jadual ini dengan ada visual yang lain. Ha, Yang tu eh? Ya? yang tu pun saya tak cover dalam kelas lah Sebelum ni dalam peribad analisis Dekat sini saya nak jelaskan ha, Masukkan sesuatu yang boleh Memperjelaskan lagi mem Memperkukuhkan lagi penerangan kita Dengan keupayaan kita menggunakan aplikasi lah Aplikasi ni bukanlah sistem. Maksudnya kita dengan kita faham tentang satu pengetahuan itu, kita dapat memvisualkan dalam dalam bentuk lain supaya nak meningkatkan kita punya level kepahaman. lah. And, okay, kemudian menjelaskan hubungan antara satu bahagian dengan bahagian yang lain. itu sangat penting sebab dalam analisis ni, okay, dia ada kalau bahasa mudah kita panggil ada prasyarat dia. Again, Okay. Kenapa kenapa nak kena tengok contoh? Kenapa nak tengok KMO dengan ballot test? Ken, kenapa? Dia bukan menjawab objektif nombor satu pun. Tapi kenapa kita kena analisis KMO dan ballot test? Okay. Tujuan analisis tu nak pastikan bahawa untuk tujuan analisis ini, data atau sampel tu cukup atau tiap. Kalau kan ballot test signifikan, katalah KMO pun lebih 0.7, membuktikan bahawa uh, Data yang kita ada ni mencukupi untuk buat analisis ini. Ah ha, begitu juga dengan kualitatif. Okey, sebelum kita nak terus tanya dan dapatkan jawapan, kita tak boleh terus ambil dia jawapan tu bulat-bulat. Okey, kemudian kita beritahu dapatan dia begini. So kita akan Katalah interview tu 20 orang. Kan, salah satunya kita buat analisis induktif atau tematik. So kita akan tengok so jawapan ini cenderung dia ke mana. Ah kan, sebab tuntutan dalam kualitatif adalah dia theory building. So apa penemuan yang dia dapat dalam dapatan kajian tu adalah extension daripada literature. So literature review cakap A B C. Ternyata penemuan kajian ini menemukan di E F juga. Ada juga lah yang berkaitan A B C D tapi penambahan perkembangan berlaku seterusnya. Ah jadi dekat situ sebelum kita nak dapat jawapan yang itu, kita nak tengok keupayaan dia tu. Ha, jadi kat soalan-soalan ni, ada yang gunakan props secara persenyasatan ada yang gunakan spontan unstructured ha jadi kat situ semua ada effect dia okey alright kemudian meringkaskan idea penting ha, so kalau kata buat tematik tu buatlah jadual And supaya kita nampak kan team dia sub team dia dan sebagainya ha, Lepas tu ada buatlah coding you pun dah belajar open coding And apa agile coding selective coding so semua tu kena combine kena align dalam untuk mempersembahkan satu Uh, penjelasan yang baik. Ha, uh, kan? Kemudian, uh, mestilah berdasarkan objektif mengikut secara urutan. Okey, ya, ada soalan ni eh? Tak pasal saya. Ujian normaliti. Okey, petis soalan ada tanya soalan-soalan. Okey, dia bergantung kepada jenis analisis. Okey, kalau saya, contoh satulah. Contoh satu yang saya buat. Okey, a uh, pertembungan antara ataupun keterkaitan antara chapter 3 dan chapter 4. Okey, basically chapter 4 adalah membincangkan analisis data iaitu data yang sebenar. Okey, data yang sebenar. Pilot study, cerita pilot study eh. Pilot study duduk di chapter 3, di bahagian akhir di chapter 3. Okey. Di akhir di bahagian chapter 3 tu ada tuntutan nama dia validity and reliability. Kesahan dan kebolehpercayaan. So ujian normaliti duduk dekat kesahan. Ujian normaliti duduk dekat kesahan. Maksudnya ujian normaliti dalam pilot study, dalam pilot study ada dua jenis iaitu validity dan reliability. So ujian normaliti duduk bawah validity. Okey, jadi kalau orang kuantitatif, yang cerita hujan normaliti ni kuantilah eh. Hujan kuantitatif kat sini, hujan normaliti dia buat bagi data pilot. Katalah data pilot saya 100. Jadi 100, so saya akan buat hujan normaliti bagi sampel yang 100. Perkara ini diperjelaskan dalam chapter 3. Ha, jadi hujan normaliti adalah sesuai recommendation Ditulis dalam bab metodologi Di bahagian akhir dalam bab 3 Namun begitu Secara tidak langsung Di chapter 4 Menggunakan data analisis yang sebenar Dia ada uh, Normality dalam analisis tu ha, Maksudnya Kita tak buat dia secara direct Tapi secara tidak langsung Bila katakan you nak analisis regress Dalam analisis regress tu Dalam itu sendiri ada ujian normaliti ha, tapi kita panggil lah multivariate normality ha, ataupun kita panggil kalau alias multivariate alias ha, jadi secara tidak langsung dalam chapter 4 pun ada ujian normaliti tetapi tidak dibuat secara langsung kerana kita dalam chapter 4 terus menggunakan analisis mengikut step apa yang kita nak analisis tetapi output dalam itu sendiri mengeluarkan multivariate normality contohnya Ha, eh? Ha, boleh kan? Eh? Tiasu Eh? Okay. Alright. Kemudian kita bincang tentang hasil hasil kajian. Okay. Sebelum tu lah ada pula soalan lain masuk. Kalau selepas buat laporan pilot, baru kita hantar proposal. Okay. Maya Ramdan ini cerita tentang uh, pilot. And kalau saya salah, penerangan saya mohon jelaskan. Eh, mohon highlight balik. So pilot study, kat sini ada sedikit perbincangan lah. Kalau saya student saya, okey elok kuali atau kuantitatif, saya memang tak prefer dia pergi pilot dulu sebelum uh, proposal defense. Maksudnya untuk proposal defense tak perlu lagi buat pilot. Okey. Tetapi dia dah ready instrumen. Okey, maksudnya dah dah sedia draft, final draft dia punya soalan soalan sidik dan soalan temu bual. Dah siap final draft tu. Tapi belum hantar expert juga. Belum hantar expert kerana saya uh, saya secara positif mengharapkan bahawa semasa proposal defense penilai akan komen kita punya soal sidik dan juga soalan interview sama ada okey ke tidak lengkap ke tak lengkap salah atau tidak okey dan sebagainya supaya kita dapat first input daripada uh, panel penilai masa proposal defense uh, apa salahnya kalau kita jumpa expert dulu okey tak ada masalah siapa nak buat expert dulu. Tak ada masalah nak buat pilot dulu. Tapi pertimbangkan sekiranya berlaku begini. Okay, kita dah settle pilot. Contoh satu dah siap pilot. Semasa proposal defense kata soal sidik ni salah ni. Tak boleh tanya soalan tu. Ha, bermaksud kita kena ubah balik soal sidik tu. Kena buat pilot study semula. Ha, begitu juga kalau dah hantar dekat expert. Eh ni walaupun you dah hantar expert mas masih banyak lagi Uh, banyak pula tu komen penilai yang ni yang tak betul ini soalan yang salah apa dan sebagainya kena buat ujian uh, expert validity lagi sekali ha itu dia isu di sini di mana uh, saya selaku seorang penilai takkan yang cakap saya dah hantar dekat expert saya dah buat pilot study habis tu buat apa saya jadi penilai saya tak boleh komen ke kalau saya komen masuk kena buat balik semula lah ha kan ha itu pandangan saya kenapa Uh, Lani pun apa universiti semua nak kejar GOT GOT tu memang kalau tanya saya kalau nak dapat GOT memang kita kena mempercepatkan proposal defend bagi saya final draft tu dah memadai dan mencukupi bagi para sajana eh, master dan PhD untuk membentangkan proposal dia itu pun nak siapkan bab 1 2 3 kan agen okay. jadi ada orang nak kena siapkan 100 muka surat dan sebagainya bagi saya subjective matter in term of number of page as long as semua perkara item yang ada dalam bab 1 2 dan 3 tu ada time to time dia boleh write up lagi tapi itu semua pandangan individual uh, pandangan ataupun orang kata setiap jabatan atau fakulti tu dia ada dia punya proses kena ikut lah. So ini namanya peraturan lah. Kalau universiti, you belajar dekat universiti tu dia perlukan sampai pilot nak tak nak you kena pergi sampai pilot lah. Kalau kat tempat saya dia menggalakkan sampai pilot namun atas budi bicara supervisor. jadi saya atas budi bicara supervisor saya saya tak perlu pilot. kan? Ha itulah yang yang itulah uh, kita kita kat sini yang saya katakan individual kan ha, bab ni ajalah yang kita pun tak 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 tahu nak kata apalah kan ha, macam kita lah kena tahan dekat uh, dekat jalan raya kan ha, jadi bila dia tengok kita menyrotak dah mati kan padahal kita hidup tapi kita lupa nak tampal ada polis yang keluarkan saman okey ada yang polis tu dia bagi nasihat panjang nasihat dia ada setengah tu dia tak dia tak nasihat pun. Ha, yang kali cepat tampal. Ha, jalan. Ha, jadi kes itu ikutkan dari segi undang-undang. Tahan tu saman lah. Kan? Saman lah kan. Sebab memang salah pun kita tak tampal Rotak tu. Lupa tampal ke apa ke. Kitanya sekarang tak tampal. Ha jadi kita ada situasi ada polis bagi saman ada polis yang bagi syarahan kat situ ada yang polis yang very short satu dua patah perkataan ha dia kata, yang kali pasang jalan jadi begitu juga situasi kat sini ha jadi memang possibility itu akan berlakulah kan ada penilaian kata pilot dulu ha, kena hantar untuk kesan pakar dulu ada yang kata tak payah final draft jalan ha ini itu memang orang kata Uh, budi bicara lah setiap panel tu. Kalau you pilih saya, saya tak lah. Ha, saya jalan je. Chromebrush ha, kan? Alpha perlu dapatkan dulu sebelum PD. Ha, samalah soalan Uzairah, uh, soalan uh, Maya Ramdan. Ini dua-dua berkaitan dengan pilot. Ha, sebab dalam pilot ada ujian reliability. Dalam reliability ada Chromebrush Alpha. Ha, jadi kedua-dua soalan Uzairah dan juga Maya Ramdan ni benda yang sama. Ha, itu bergantung kepada amalan... Ataupun uh, prosedur Di satu-satu jabatan Atau fakulti Di universiti-universiti tertentu Sebab amalan ini adalah berbeza-beza Kalau di tempat saya tak perlu ha, Kalau saya Kalau you only semua student saya Jelas ha, Kalau ni semua student saya Saya supervisor Okay tak payah ha, Kita tak payah Prepare Kita buat uh, apa Final draft ha, Pandai-pandai nanti saya cari uh, Penilai School of thought Penilai pun Sama macam saya Sebab ingat Yang memilih Penilai adalah supervisor Jadi saya pilih lah Kalau saya tahu Yang dia ni penilai Yang memang nak pilot study Saya tak lantik lah Dia jadi penilai Yang tu kena ambil tahu juga Okay alright Kita pergi yang bahagian ketiga Kita masuk lagi konsep asas Tak bergerak lagi kan Diasilkan oleh aktiviti Menganalisis data Ingat eh Oh data kajian adalah data. Oh analisis data kita tengok daripada data tu sendiri daripada mula-mula daripada raw data. So kita kena pasti data tu hinggalah data tu betul-betul sesuai untuk kita analisis dan menjawab satu-satu objektif. Ha, itu analisis data. Si hasil kajian yang terhasil daripada aktiviti menganalisis data. Ha, bila dah analisis tersiap ni result dia. Ha, itulah hasil kajian Menyatakan fakta yang dikenalkan pasti Maksudnya mengeluarkan Orang tak tahu ni You tunjuk jadual Mana satu uh, hasil kajian dia Figure mana nak baca kan ha, Jadi you kena kenal pasti Dan highlight mana satu uh, Fakta ataupun keputusan kajian itu Hasil dinyatakan secara jelas Merujukkan objektif ha, Itu yang paling penting lah apa-apa macam saya sebutkan tadi Lala -la sekali keluarkan apa pun Kena ada simplified dia Ha, ini fakta Inilah keputusan bagi objektif di nombor satu ha, Cerita objektif nombor satu dulu ha, Kemudian inilah hasil ha, dapatan untuk objektif nombor kedua ha, Jadi bila cerita tentang hasil kajian Merujuk kepada keputusan ha, Jadi mana satu keputusan yang menjawab objektif nombor satu dan seterusnya ha, ya. Okey, kita pergi yang, yang keempat iaitu interpretasi. Okey, ini juga berlaku uh, dalam uh, Viva. You, dia tunjukkan dapatan kajian. Tara, ha, Ini ni dapatan kajian dia. Ha, ini ni result dia. Tapi tak explain ha, apa maksud result ini. Itulah nama dia interpretasi. Ataupun kadang-kadang explain itu very short pendek sangat, tak cukup. Nanti panel penilai minta you extend. Tulislah lebih sikit, lebih jelas, lebih mendalam. Apa maksud keputusan ataupun result ini? Ha, jadi kita kena buat interpretasi. Jadi interpretasi ini sangat penting kepada visual yang kita beri. Apa saja visual yang kita beri, setiap perkara yang ada dalam table itu harus diperjelaskan. Ha, sebab tu nanti bila sampai kat Bahaya Puan, saya kata kenapa tak interpret result yang ni? Oh, yang itu tidak ada kaitan. Saya laju je saya respon. Kalau tak ada berkaitan, kenapa masukkan dalam chapter? Kalau yang table original tu masuk dekat appendix. Yang kita nak interpretasi saja jadual dan maklumat itu appear dalam chapter. Dekat ha, dekat situlah mula terfikir. Oh, ya ke? Ha, kita dah suka compact. Uh, compare ingat kadang-kadang uh, student dia compare ingat compare itu dah yang paling tak suka dia kalangan penilai Mau pun supervisor kawan saya buat okey je ha itu orang kata pantang larang kalau you berhubungan dengan supervisor dengan penilai jangan compare jangan compare memang tak suka bab-bab compare memang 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 tak suka ha kan ha jadi contoh Uh, dia ada contoh lah kan uh, Jadi ada cerita-cerita hangat Cerita-cerita viral Ada orang yang suka Ada yang tak suka Kan Macam contoh sikit lah dunia kita sekarang ni uh, Cerita tentang Soul Soul tu Samsul tu Saya Honestly saya paling tak suka cerita macam tu Kan Jadi Tapi wall tu yang masuk Jadi saya tolak-tolak-tolak Kan Jadi Saya tak nak da Dalam kehidupan saya Banyak membincangkan perkara-perkara yang macam tu nah, ha, Kan Just untuk tahu kita tahu tentang ilmu tu perkara itu faham situasi dah ha, tak payah kita orang kata menceritakan akhirnya nanti masing-masing membuka aib sendiri ya, itu kadang-kadang tak suka kita yang tukang baca pun ah ha, dah tak pasal-pasal aku tahu pasal aib orang ha, orang lain buka cerita aku dengan isteri aku mencini-mencini mencini macam ah macam ha, so benda tu kalau saya saya tak suka ha, macam itulah juga dengan dengan proses research ni ha jadi supervisor ataupun penilai paling tak suka kalau kita compare. itu uh, take notes lah. Uh, jangan jangan benda tu lah. Uh, jadi uh, pandangan saya kan, kalau supervisor atau penilai dah sebut yang tu, dia dah buat tapisan dah. Uh, yang ni tak payahlah, susahkan pelajar je nak cerita benda ni tu. Okay, tak apalah kita permudahkan supaya tesis ini jelas, dia buat je macam ni. Uh, penilai pun cadangkan. Saya cadangkan buat interpretasi ni, Menulis apa yang menjawab pada objektif kajian saja. Apa yang you interpret ni ada dalam semua je jadual. Mana yang tak ada dalam jadual tu, keluarkan. Tak tak, tak perlu risau sebab yang original tu ada kat appendix. Dia dah membuat satu kesimpulan yang terbaik untuk kita. Kita deny pula. Oh, saya tengok kawan-kawan saya buat. Kebanyakan ramai pula kawan-kawan saya jadi PhD, dia jadi pesarah, jadi profesor. Dia elok je buat. Kenapa kita nak? Okay, kenapa kita nak highlight benda tu? Walhal dia dah bagi kita solution yang baik. Ha, yang tu yang saya maksudkan yang kadang-kadang uh, pandangan yang bagi kita okey betul boleh je buat benda tu tak susah pun betul juga apa dia kata kan jadi kenapa kita nak masukkan sesuatu yang kita tak terangkan walhal ada dekat Dah dahlah penerimaan cadangan yang baik sebenarnya tak perlu di di bukannya tak perlu diperbincangkan tak perlu diperbesarkan ha, tak perlu diperbesarkanlah menjadikan rumit pula kawan tu tengah semangat tolong dia. Tiba-tiba kita macam macam orang bagi cadangan lah kan. Saya rasa lah saya mencadangkan supaya you buat macam ni. Suka tak suka tu cerita lain. Okay, okay. Dia dah bagi cadangan. Terima kasih lah cadangan tu. Nanti saya pertimbangkan. Jadi orang yang dengar tu pun ha, mendengar cadangan dia. Ha, kalau kita ni orang cadangkan kita. Kemudian kita terus bangkang. Hm, malas aku nak cadangkan mamat tu. Aku tegur sikit dah terus meroyan. Ha, kan? meraikan raikan suka tak suka tu hak kita ha, jadi kita tak payah orang bagi cadangan pasti aku nak cadang lah ni kan ha, engkau ni kalau kerja janganlah buat macam ni okey terima kasihlah engkau bagi cadangan tu ha, nanti saya cuba ambil yang baik untuk saya ubah diri saya dah ha, suka tak suka tu jangan tunjuk kat dia ha, lepas tu kita kita muhasabah diri sendiri ha, contohlah kan ha, dalam kes tu Uh, sama macam kita ni Kita nak jaga hubungan dengan supervisor You all ni kena cerita macam ni Masih di peringkat awal kan uh, Nak jumpa dengan supervisor Banyak juga kadang-kadang Orang whatsapp saya Baru ni saya dapat whatsapp Dia kata Dia tulis artikel uh, Tapi artikel tu Supervisor jadi first name Lepas tu masukkan nama kawan-kawan dia So yang buat PhD ni Saya dengan supervisor Yang supervisor masukkan nama kawan-kawan dia Macam mana So dia tanya saya Macam mana dia nak saman supervisor dia saya simple je cakap. Okay, sekarang ni you nak objektif you sekarang ni nak buat PhD. Dengan bimbingan dengan supervisor you sekarang. Kalau you panjangkan cerita ini, saya tak rasa yang you boleh habis thesis. Dan supervisor tak nak sign lah apa-apa you buat lepas ni. So mulalah satu proses tukar supervisor. Kompleks. Okay. Kalau tanya saya, simple je. Habis marah pun, pergilah jumpa supervisor baik-baik, tanya dengan dia. Uh, Prof saya nak tanya Minta maaf Kenapa artikel ni Bukan saya Nama saya depan sekali So kenapa uh, Ada nama-nama orang Yang tak ada Kaitan dalam Kajian ini Juga ada nama dalam tu uh, Saya rasa Kurang kurang selesa lah uh, Contohnya uh, Dengan Nada yang baik lah uh, Dia mungkin ada Profesor tu ada jawapan dia lah uh, Okay jawapan dia mungkin, Tak tahulah jawapan dia Okay At least Kita dah dah sebut perkara Yang macam tu uh, Jadi kita buat dah buat biasa lah. Itu urusan urusan dia lah. urusan supervisor kalau berlaku pada dia tu. Ha, okay. Jadi tamatkan dapat surat senat dulu. Ha. Kemudian nak jadi apa-apa, nak marah sangat, nak sambung marah 2.0. Ha, marah 2.0 tu bila dah dapat surat senat. Ha. Tu dah cerita lain. kita dah selesai dah. Ha. Itu yang masuk saya kat situ. Saya lebih suka keadaan yang macam tu lah. Kalau keadaan saya dari segi saya pegang, boleh sama ni dah mengganggu proses sebab niat kita nak buat master dan buat PhD. Ha, macam tu lah kan. Okay. So dari segi interpretasi tu panjang saya explain kat sini bukan apa nak bagi tahu bahawa so saya mengukur the way you menjelaskan tu ha, contohlah saya nombor satu. Dia jelaskan yang ini untuk apa ni? Untuk objektif yang mana? Kalau kata objektif nombor satu So yang dia ada menerangkan dia ada buat interpretasi yang untuk fakta untuk menjawab objektif nombor satu tu. Tapi yang ayat yang terakhir je. Ayat dia atas tu berpusing, pusing, pusing. Tak ada kaitan pun. Ha, itu yang masalah kalau jadi student saya, saya pangkah je. Ni yang penjelasan dua perenggan awal ni saya pangkah. Tak ada kaitan pun. Ha, dia mula alamak. Okey, Student pula ada strategi. dia ada pada strategi. Strategi nak memanjangkan ataupun nak menambahkan number of words. Bilangan patah perkataan. And ada setengah universiti macam universiti saya, 80,000 patah perkataan. So kat mana nak tambah ayat ni kan? Ha, jadi dalam kes ni kadang-kadang bagi saya saya tetap pegang yang ni. Lagi banyak menulis, lagi banyak buat silap. Saya nak pastikan student saya bahawa penulisan dia tak ada banyak kesilapan. Ha, kan? Tapi kalau dia menulis, memasukkan kesilapan, maksudnya menambah. Ha, ini apa ni? Oh, saya nak menulis. Ha, ini nama dia penulisan menambahkan kesilapan. Ha, kan? Oh, Saya nak tulis juga. Tapi saya jawab, boleh tulis. Tapi soal bahagian ini menambahkan kesilapan. Kalau orang tanya saya, kenapa student kau teruk sangat ni? Ha, dia memang suka menambahkan kesilapan. Dengan dilarang, tapi nak juga. Ha, dia menulis tesis dengan menambahkan kesilapan. Ha, kita kalau boleh, kita tak nak ada kesilapan. Ha, jadi kita menambahkan kesilapan. Jadi memang tidak digalakkan untuk menulis apa-apa saja dalam tesis yang menambahkan error. Kita kena buat menghapuskan error. Kalau saya cuba bagi istilah dalam dalam kalau kalau tanya dalam production lah kan. Production namanya defect, kecacatan. Kita pernah sebut zero defect. Itulah maksudnya tak ada typo, tak ada apa. Itulah aim dia. Jadi kalau kita dah dapat thesis, kita tak nak ada defect, kecacatan dalam menulis. Kan, kesilapan, salah ejaan nama authors, nama dia Ahmad dia double m tapi kita letak single m contoh dia kan uh, kemudian uh, dalam dalam kalau dalam kerja dekat industri over production over production tu mengeluarkan jumlah kuantiti melebihi daripada permintaan ha kan maksudnya menulis sesuatu yang tak perlu menulis sesuatu yang tak perlu over memang memang kat situ jawapan dia samalah kalau you ambil barang yang banyak Kena penalti lah. Kenapa? Membazir. Kenapa? Buat over production. Ha, kan? Jadi barang tak muat dekat gudang, tak muat dekat logistik. Dah nak letak kat mana barang-barang ni semua. Ha, samalah dalam penulisan tesis. Ha, yang tu pun kadang-kadang akan menyebabkan perlebihan dalam penulisan akan menambahkan kesilapan. Bila menambahkan kesilapan, pembetulan elok 3 bulan jadi pembetulan 6 bulan ha kan, nah tu banyaklah kan kalau nak cerita saya memang suka kalau industri tu saya memang ada bincangan dia orang suruh bincang satu topik saya cerita apa maksud downtime dalam penulisan tesis ha, tapi itu cerita lainlah saya dalam ni saya takut saya tak cukup masa untuk explain yang tu okey tapi banyaklah kan macam uh, w waiting time masa menunggu kena ingat dalam penulisan ni ada satu masa dia panggil waiting time nama tau submit proposal. Ingat you boleh terus proposal defend tu minggu depan. Tak. Saya silap 3 bulan. Saya silap 2 bulan. Saya silap ada yang 4 bulan menunggu untuk proposal defend. Itu waiting time. Apa you nak buat dalam masa 3 bulan, 4 bulan? Pergi bercuti. Okay. Sama juga nanti kalau kata you nak hantar untuk kesahan etika untuk pengumpulan data. Hantar isi borang jatuh kuasa etika untuk pastikan apa dah boleh collect data. Lulus tak? Permohonan kita untuk pergi kumpul data tu lulus atau tidak? Saya silap 3-4 bulan kan? Ha, begitu juga lepas you hantar questionnaire, contohnya. Nak tunggu juga, berapa lama dia dapat jawapan? Okey, kemudian kita ada tunggu juga masa, kan? Ha, jadi, masa masa apa nak nak nak, nak, nak pre-viva, tunggu lagi. Nak viva, tunggu lagi. Ha, viva tak apalah sebab dah submit. Jadi, apa yang you nak buat dengan waiting time tu? Ha, time ni lah kita orang berehat. Ha, itulah maksud Dalam producent thesis, waiting time bukan berehat. Ha, kan? jadi dekat sini lah yang kita bincangkan dalam penulisan tesis lah. Ha, jadi kalau nak jadikan tesis itu sebagai satu sebuah production, ha, banyak perkara yang kita akan bincangkan lah. Ha, kan? Dihasilkan oleh serta lepas selepas aktiviti mentafsir atau interpretasi hasil kajian. Eh sorry, saya masih lagi interpretasi. Okey. Kuantitatif perbandingan hasil kajian jangkaan awal dan hasil kajian lepas. Okey, cerita dulu dalam structured penulisan tesis, perkara jangkaan, expected, dia duduk di bab satu. Ha, dekat bahagian mana? Significant of research. Ada gunakan significant of study. Itu jangkaan dapatan kajian. Okay. Saya, saya, saya deep sikit yang ni. Okay. Dalam chapter lima, kita ada namanya sumbangan kajian. Contribution. Di chapter satu, nama dia kepentingan kajian atau significant of study chapter 5 ada contribution ada yang tulis implikasi kajian. Okey, apa perbezaan kedua-dua bahagian di chapter 1 dan chapter 5 ni? Okey, chapter 5 ni menulis contribution dan implikasi berdasarkan kajian kita, dapatan kajian ini. Okey, eh kena memperjelaskan, memperhuraikan apakah sumbangan dan implikasi yang terhasil daripada dapatan ini kepada kajian ini. Namun, di chapter 1 yang significant of the study itu, kajian belum dijalankan. Belum. Kita tak kumpul data. Memanglah chapter 2 pun tak tulis lagi. Kita dah tulis bagian significant of the study atau kepentingan kajian. Itu namanya predictive kita merasakan kalau nak menjawab objektif kajian setiap objektif kajian ini inilah keputusannya inilah findingnya okey ha tu dah tahu dah beza yang tu kemudian dalam sudut penulisan di bahagian significant of study dia punya type of cara penulisan itu berbentuk inform nyatakan ha apakah significant of study dia ha, Ini ni apa dia dia lebih kepada inform atau nyatakan tetapi kaedah penulisan di bahagian sumbangan dan implikasi adalah penjelasan. Ha, mengincangkan penemuan dapatan apa yang dapat menyumbangkan. Ha, itu berbeza keadaan dari segi itu. Okey, Yang terakhir, yang ketiga adalah kena pastikan sebelum submit tesis, check balik. Ha, ini kadang-kadang nak tulis buat satu tinggal terus. Ha, bab lima okeylah bawa update. Jadi sebelum submit, tengok balik apa yang kita tulis dekat bahagian contribution atau implikasi ini selari dengan significant of study. Ha, double check. Ha, ini biasa ni pantang ni. Ni cukup. Kalau tanya saya last word saya kata okey sebelum nak submit cross check. Apa yang tertulis dalam bab lima tu ada beberapa perkara align dengan bab satu. Apa yang tertulis dalam bab lima tu kena align dengan bab dua. Senang cerita kena buat thesis outline, eh, thesis align lah. Okay. Ada yang minta saya nak buat tesis online. Bukan senang tesis online ni. Maksudnya kena nak buat tesis online ni, kena baca semualah. Hey, every single words kena baca. Eh hey, tiba-tiba muncul pula perkataan ini dalam tesis. Untuk apa ni? Ini nama dia cari penyakit. Ha, ini namanya cari penyakit menambahkan kesilapan. Buang. Ha, itu ramai-ramai yang kita tak perasan kita seronok menulis tapi tak sedar ada beberapa perkara yang tak patut ditulis. Ha, okay. Okey untuk kualitatif penjelasan. Ha, eh, dia memang kualitatif dia ada dua. Eh, sama ada penjelasan penghuraian eh, secara terperinci dan mendalam. Ha, jadi dengan dapatan itu sebenarnya memperkembangkan ilmu pengetahuan supaya dapat memberi makna lah meaningful eh, yang lebih luas kepada hasil kajian. Okey, dihasilkan oleh uh, serta selepas aktiviti mentafsir interpretasi hasil kajian. Uh, okay. Itu dapatan Dapatan kajian final Betul-betul lah. uh, Kalau okay. uh, orang suka buat summary kan uh, Ini jadual dia Inilah dapatan dia Menepati untuk objektif nombor satu Objektif nombor dua, tiga, empat Jadi dihasilkan oleh Ataupun selepas aktiviti mentafsir Mentafsir atas lah Selepas interpretasi Dah selesai interpretasi tu dapatan So maksudnya sekarang ni Nak dapatkan dapatan Kena buat interpretasi dulu Ah. Oh, dah dapat, dah dapatan. Tapi belum interpretasi. Salah tu. So, dapatan adalah selepas interpretasi. Supaya kita pastikan dapatan itu tepat. Kenapa tepat? Sebab saya dah buat interpretasi terlebih dahulu sebelum menyatakan dapatan ini. Ha, kan? Mengaitkan hasil kajian dengan makna tertentu dengan penjelasan yang khusus. Khusus ni ha, kepada setiap objektif lah ikut sequence. Ha, kan? Boleh kan eh, semua eh? Okay. Dekat sini kita sambung uh, dengan uh, sedikit kita nak tentang persoalan uh, Semasa analisis data Sebab perkara ni tak bincang Saya yakin untuk kualitatif itu pun Kita terus go through in term of nak analisis kualitatif dan kuantitatif So kita tak ada satu sesi Sepatutnya sebelum kita buat latihan analisis data tu Kita ada satu kelas Satu khusus topik dia persediaan sebelum menganalisis data Uh, dia ada satu lagi satu kohort tu kena tambah satu hari lagi at least. Uh, persediaan uh, persediaan dalam uh, penganalisis data kajian. Uh, dia kena satu topik macam tu lah. Uh, ataupun kita combine ya, uh, strategi pengumpulan data kajian dan persediaan analisis data. Uh, dia kena satu satu slot tu dulu sebelum kita kita analisis kuali dan kuanti. Uh, itu lebih baik lah. Eh. Sebab kita pun kena kena tahu bila nak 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 kumpul data okay, bila nak analisis data so kita ada satu bahagian itu secara khusus lah itu yang baik lah saya memang macam keinginan tu memang macam-macam lah tapi kadang-kadang kan ini yang 10 minggu pun ada yang tanya lamanya kelas uh, kan padahal kelas lagi lama lagi banyak topik lagi best sebenarnya lah. kelas pun kena ikut sekuen sebab tu saya cover bab 1 bab 2 bab 3 bab 4 cover Viva, cover penulisan data kan sebab setiap calon kena pergi Viva, setiap calon kena menghasilkan artikel sebelum sebagai sebagai syarat bergraduat. Ha, jadi kita ikut sequence lah. Memang kena ikut sequence baru kita dapat betul-betul. Ha, kan? Adakah penjelasan berasaskan data yang dikumpulkan? Ha, ini penjelasan ni. Kita ni jelaskan, explain ni. Kan? Ha, adakah berdasarkan data yang dikumpul? Sebab pernah berlaku. Data, uh, dia kumpul data benda lain Lepas tu dia jelas benda lain ha, Dia ada berlaku tu Saya tambah sikit Dia kumpul data Dia cerita kumpul data yang ini Anisi data yang itu Penjelasan yang lain pula ha, Ada yang berlaku lebih kompleks pada yang tu ha, Jadi kat sini alignment Pastikanlah yang data yang kita kumpul yang Data yang kita dapat Data yang kita analisis data pantan, dapatan akhir yang kita dapat selepas interpretasi dapat menjawab objektif nombor satu. Ha, jadi kat sini yang, yang munculnya. Sebab tu kadang-kadang uh, dia orang kata tak apa saja je kumpul data lebih. Question dia ada banyaklah soalan. Satu dah gagal dah kat situ. Bila you buat soalan terlalu banyak, dia dah mengganggu psikologi orang nak menjawab. Dia rasa tak seronok nak menjawab kita punya soalan sidik. Dah mengganggu kualiti dapatan apa kualiti uh, pun kata data yang kita kumpul itu uh, kan akhirnya nanti yang you letak tanya soalan banyak-banyak tu pun tak pun digunakan dalam nak menjawab dalam objektif kajian uh, dan dia pun tak dia eh data ada kenapa tak analisis nampak tak ada banyak perkara yang uh, panel boleh tanya. Saya boleh tanya. Okay, saya tengok soal sidik. You ada tanya soalan ini. Untuk apa soal sidik ni ditanya kan? Ada yang saya dapat satu jawapan. Jawapan tu memang betul. Tapi memang tak boleh diberi jawapan kepada dalam Viva. -ba. Oh, saya saja tanya lebih. Nanti senang nak buat artikel jenis. Boleh buat banyak artikel jenis. Itu bukan jawapan. Itu bukan jawapan. Ha, jadi... Orang akan tengok benda tu. Jadi saya tahu lagi-lagi orang buat kuantiti Suka tambah-tambah soalan yang dekat bagian demografi sampai tanya hobi lah. Eh, makanan kegemaran Untuk apa Bukan ada objektif mana-mana pun Untuk kita dapatkan makanan kegemaran dan sebagainya Kalau kena kat guru saya Kalau you tanya Jantina pun Kalau tak ada kaitan dalam kajian berkaitan Jantina Yang P tanya buat apa Ha, kan Kalau tanya saya lah Ni just in case lah Kalau dalam situational ni Kalau you nak tanya pun Masih nak Sebab you ada plan lepas ni nak buat apa-apa artikel ke Okay, semasa Viva, benda tu tak ada. Ataupun semasa submission, you dah you dah keluarkan supaya uh, untuk untuk penilaian benda yang relevan saja yang dilihat. Ha, kan? ha, itu kadang-kadang kita tak tahu, tak ada siapa yang ajar pun kita ikut je. Tengok kawan-kawan tanya, jantina lah, umur lah, lokasi lah, tempat tinggal lah, kita pun letak. Tanpa ada sebab yang jelas, kenapa kita letak? Padahal kajian kita tak nak ukur benda tu lah. Ada yang tanya lokasi, lokasi, kata lokasi kajian. Tak, dia memang objektif dia mengukur lokasi kajian. Ah, tak apalah. Oh, dia memang nak tengok perbandingan antara lelaki dan perempuan. Sebab tu dia tanya jantina. Yang kita tak mengkaji kenapa? Oh, bukan kena laporkan ke kita punya profil responden. Kita bukan buat bajik. Ha, tak pun yang ini Perkara yang harus Dibincangkan dengan Supervisor lah Apa-apa pun Saya pun sebenarnya Tak adalah rigid sangat Bila student tanya Saya pun tanyalah Kenapa nak buat benda ni So saya rasa penting Nak highlight benda ni Okay Tak apalah yeah, Make sure you Jangan cerita lebih sangat lah Sebab ini tak menjawab Mana-mana objektif kajian pun ha, Kalau sekadar You ada hujah ha, Yang untuk Tapi kalau tanya saya Tak perlu ha, Tapi kalau you ada hujah Justify ha, Saya kata boleh Tapi jangan tulis panjang-panjang Sebab dia tak menjawab Mana-mana objektif kajian pun ha, Okay Okay, kemudian nombor dua adalah adakah penjelasan itu berdasarkan fakta dan sokongan yang baik? Ha, kat sini kita boleh jadikan sebagai rubrik lah. Boleh jadikan checklist. Kan? Kadang-kadang, ya saya jelaskan berdasarkan fakta tapi sokongan tak buat lagi. Ha, jadi ada fakta tapi tak ada sokongan. Semalam saya ada kelas research method. Okay. Saya nak bagi dia orang betul-betul absorb dan betul-betul faham. Ha, apa itu teori, apa itu konsep. Saya simple je. Pernah dengar tak theoretical framework? Contoh, theoretical framework dengan conceptual framework. Mana datang theoretical framework? Mana datang conceptual framework? So, teori akan menghasilkan theoretical framework. Konsep akan menentukan conceptual framework. So, apa itu konsep? Apa itu teori? Ha, saya deep dalam kelas saja nak bagi deep. Saya tak ada konsep. Okey, saya memang ada research yang tak perlu conceptual framework. Kerana dia merujuk teori yang terhasil pada tahun 2023. Semalam keluar teori tu. So teori itu solid untuk recently sekarang ini. Padan dengan sekarang ni. Ha kalau nak ada konsep tu mungkin lebih kepada perspektif practitioner dengan government saja. Kan tapi kebanyakan researcher menggunakan teori yang lama. Ada yang guna teori 1920, 1930. Jadi konsep ada. Konsep bermaksud support kepada teori yang berkaitan dengan semasa. Ha, pergi tengok dokumen kerajaan yang terkini, ha, tengok kajian-kajian model yang terkini, amalan yang terkini, barulah komplimen. Kita kita berterima kasih kerana dengan ada teori inilah mewujudkan perkara ini. Dengan disebabkan teori inilah pengetahuannya. Eh, kan, sehingganya saya dapat menghasilkan saya punya kerangka kajian. Ha, sebab tu konsep tu kena ada. Ha, sebab tu kalau kita nama ni, nama saya Nurul Fazli. Kenapa saya letak bin Habidin? Yelah nak kena tahu itulah ayah saya. Ha, kan? Sampai masa nanti kita pula ha, letak nama mak kita. Ha, kan? Jalan-jalan kes ni kita kena jelas bahawa apa yang kita apa yang kita buat tu dia ada elemen sokongan lah. Maksud dia dalam contohnya penulisan perbincangan kita beritahu okey dalam kajian ini menemukan dapatan ini ini menunjukkan dia bertepatan dalam menjawab objektif kajian ini. Dapatan ini menunjukkan bahawa uh, situasi ini sangat memerangsangkan Malaysia bla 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 bla. Dapatan ini juga adalah kesinambungan daripada dapatan awal oleh Ahmad yang mana Ahmad telah melaporkan memang ada keterkaitan antara A dan B. Hubungan itu kajian ini telah menemukan beberapa lagi perkara-perkara lain yang lebih terperinci bahawanya bla bla bla. Ha, dalam kes ni kita meraihkan maksudnya tak adalah kita ni ibarat mentang-mentang dapat dapatan oh kita je yang hebat, kita je yang betul, kita je yang betul-betul yang pegang pengetahuan itu. Tapi tu orang yang sebelum kita Ha, jadi kita kita masuk dekat sini macam macam you all menang award lah. Ha, menang award tu kan. Sepatutnya saya nak ucapkan terima kasih pada diri saya lah. saya bekerja 23 jam sehari kerana mata, kerana telinga, kerana badan saya, kaki, tak telinga semua. Kerana itu saya berjaya. Sepatutnya kena ucap, ucap macam tu. Sebab yang buat kerja kita. Ha, kan? terima, terima kasih ni. Semua anggota badan ni semua kita kena, kena ucapkan terima kasih. Tapi kita tahu bahawa kejadian kita tu ada Tuhan. Terima kasih kepada Tuhan. Terima kasih kepada ibu bapa. Terima kasih kepada kawan-kawan yang yang bekerja sekali dan sebagainya. Ha, begitu juga dalam buat penulisan perbincangan. Janganlah naik syekh sangat sampai kita cerita pasal hal kita je. Ya, sebab kita tahu apa, apa perjalanan ni kita panjang. Daripada penulisan research background sampai lah dapat dapatan. So, bila dapat dapatan ini, dia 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 menemukan dapatan itu bukan adalah secara automatik ada some, ada contribution dekat software analysis ada sumbangan dia ke uh, sorry ada keterkaitan dia dengan metodologi jadi the way kematangan kita menulis tu bangkitkan beberapa perkara yang kita tulis sebelumnya okey dalam kajian ini menemukan dapatan yang yang signifikan ini berbeza dengan kajian-kajian sebelum ini ini menunjukkan bahawa yang mana kajian ini menggunakan sampel yang besar iaitu 700 merupakan sampel yang terbesar berbanding kajian ini. Nampak tak? Penulisan perbincangan tu sudah main pula dengan sampel. selain itu dengan menggunakan teknik kota menunjukkan dapatan ini menemukannya. Jadi you kait pula dengan sampling, teknik sampling. Ah yang itulah kalau tanya saya, ini penulisan perbincangan short sendiri. kenapa tak kaitkan perbincangan dengan bab 4, bab 3, bab 2, bab 1 Ha, tak support dengan finding lepas. Ha, contohnya. Semua perkara itulah. Ha, eh? Okey, adakah pemboleh ubah konstruk tema kategori dalam kajian adalah relevan? Ha, kan? Kalau tak relevan, peninglah. Dah sampai, dah, dah buat analisis data, dah dapat dapatan, baru dapat detect tak relevan, jenuh lah. Ha, nak kena recollect data balik. Ha, kan? Eh? Jadi yang nombor tiga ni, major lah. Ha, kalau tak betul kan? Adakah penjelasan keputusan analisis serta interpretasi ha, keputusan interpretasi baru dapat dapatan. Ha, keputusan interpretasi baru dapatan. Kalau ikut sekuen dia. Adakah penjelasan keputusan analisis serta interpretasi data seperti analisis diperjelaskan secara mendalam atau secara logik? Ah ha, logik ni jangan janganlah kata oh, ni je ke. Ah ha, yang ni kalau kita boleh kembangkan lagi tengok kepada Uh, kualitatif lah. Uh, kualitatif dia subjektif kan. Uh, jadi uh, kalau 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 saya nak betulkan ayat ni kalau ikut method salah ni. Uh, Poin ni salah. Uh, saya kena buat uh, keputusan analisis dan interpretasi data yang analisis diperjelaskan secara saintifik uh, dan logik. Dan berobjektif ha, Itu untuk orang Kuantitatif Yang diperjelaskan Secara Terperinci Dan mendalam Dengan dapat Memberi makna Secara Subjektif ha, Itu kualitatif Kadang-kadang ha, Kadang-kadang buat slide ni Orang share Tiba-tiba kata Fazli tak betul ni ha, Kadang-kadang kita nak Ambil general je ha, Jadi semua benda Kena cerita detail ha, Nanti kata Orang kuali kata salah Orang kuanti Orang kuali kata salah Orang kuanti pun kata salah Kadang-kadang ha, penulisan ni kena detail supaya tak mengconfusekan orang yang orang yang sedang belajar ni lah. Eh? Adakah penyidik membuat perubahan atau pengubahsuaian terhadap prosedur analisis? Okey, boleh atau tidak? Boleh. Nama dia adapt. Contohlah kan, research method. Okey, Umar sekarang kata Proses dia, proses aliran dalam research A, B, C, D, E, F, G. Okay. Kemudian sounders pun cakap ada A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Jadi sekarang ni, you tak boleh dalam kajian kita ni dari segi strategi pengumpulan data, kita tak boleh ambil umah sakaran secara 100%, tak boleh ambil sounders 100%. So you mengkombinkan. Apa yang ada dalam umat Sekaran punya kelebihan Kita ambil Apa yang soundersnya punya kelebihan tu kita ambil Kita nampak bahawa kedua-dua ni ada komplimen Kalau digabungkan tu jadi lebih baik So yang tu namanya ubah suai ha, Jadi ubah suai ni banyak kategori dia Kalau nak ubah suai instrumen Kena lasahkan pakar Kalau nak ubah suai untuk analisis Ada modification tapi tak semua perisian ataupun semua jenis analisis membenarkan untuk buat modification, dummy dan sebagainya. Ha, ada. Okey, kemudian ada buat pengumuman saya rule of thumb. Rule of thumb ni lebih kurang contoh. Ada orang sensitif kata rule of thumb ni. Ha, maksudnya syarat lah ataupun assumption. Dalam penulisan bab tiga, kita kata cut off dia kena dapat 0.6. Kan, kan? Kemudian bila dapat analisis kalau pakai 0.6 banyak yang kena didik. Jadi kita turun satu tahap lah. Pakai je lah cut off 0.5. Boleh je pakai 0.5. Jadi pengubahsuaian itu berlaku. Walhal kadang-kadang pengubahsuaian itu tak perlu dilaporkan. Kan? Ada pengubahsuaian yang perlu dilaporkan. Ada pengubahsuaian yang tak dilaporkan. Kalau tanya saya kalau cut off tu tak payah dilaporkan. Cuma betulkan balik lah. Bab 3 betulkan daripada 0.6 jadi 0.5. Bila dapat kita punya keputusan 0.5 tu kita explain lah. Mematuhi. Kan. Kerana Melebihi 0.5 ha, kan? Tapi ada benda yang kadang-kadang Kita kena buat Pengubahsuaian Contohnya bila Soal sidik Kesan pakar Ada cadangan penambahbaikan Kita tunjuk penunjukkan apa komen dia Kita kena tunjuk tu Okey Hantar dekat expert Mana komennya Apa yang pembetulan yang telah buat Apa tindakan action yang kita buat Itu eh, kena tunjuk Pengubahsuaian itu Uh, kan? Okay. Uh, jadi perkara itu kita kena tahu bahawa kita pun kena ada ilmu sebenarnya. Sebab dia kena ada ilmu. Kadang-kadang uh, orang tak tahu. Okay saya hantar ke expert. What's next? Dah boleh dah boleh data. Ya ke? Uh, ada orang kata dah buat tak? Orang kata revalidate. Revalidate tu maksudnya bila dah hantar dekat expert. Katalah expert campur semua. Ada orang akademik, orang industri, orang government, policy maker semua kan? So dia ambil secara total ada 8 So, lapan tu setiap orang tu adalah dia punya komen-komen dia. Ha, okay. Bila dah buat lah berdasarkan komen-komen dia beri tu, adakah terus pergi collect data? So, kena buat revalidate. Ha, pergilah jumpa salah seorang daripada lapan tu buat revalidate balik. Yelah nak kena sah kan? Bila kita dah ubah suai, mesti dah jadi satu set instrumen yang baru. So, dekat sini kita kena kena sahkan semula. Tapi tak perlulah sampai ke lapan-lapannya. Cukuplah seorang itu. Ha, kan? Okay. Jadi di sini dia banyak perubahan. Sebab tu orang buat analisis data tu, kita dah siap dah buat 3, bukannya buat 3 tu tak boleh buka langsung. Bila dah, bila dah, bila analisis, bila menemukan dapatan, ada perancangan kita dalam metodologi tu perlu dipindah. Dah jadi lain dah. Tak boleh lah kita plan itu nak pakai macam ni kan, tapi rasanya result ni tak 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 align lah dengan tu kita tukar sikit. Jadi apa perubahan yang kita buat tu lebih pada kita lah. Ni namanya yang kita buat ni sebagai self checklist lah untuk kitalah kan. Eh. Ha jadi itu boleh dilakukan dan kita kena buat juga sebenarnya. Ha, supaya bila orang baca tesis ini bab 3 cerita lain nanti bab 4 cerita lain. Tak boleh dia kena selari. Adakah perubahan dalam uh, menganalisis data diberi justifikasi dengan penerangan yang jelas? Ha, jadi kalau ada perubahan dalam penganalisan data dia beri justifikasi dengan penerangan jelas. Contoh dekat sini lah kan. Um, dia, dia dekat sini adalah sesuatu perkara yang uh, menyebabkan orang akan jadi confused. Ataupun tidak tidak jelas atau tak faham lah. Okay, jadi kat situ lah kena ada elemen justifikasi tu. Uh, okay. kenapa, contohnya Kenapa buat? Kenapa tak buat? Kenapa guna ni? Kenapa guna yang itu? Semua justifikasi. Contohlah kan saya tengok kat sini dia tak buat ujian normaliti. So kita risau nanti panel tanya kenapa tak buat ujian normaliti. So kita prepare awal-awal kita bagi justifikasi kenapa buat ujian normal normaliti. Kalau kata tak payahlah tulis nanti na clear card. Nanti panel tanya panel kita pun boleh jawab, kita pun mahir ujian normaliti. Panel katanya kenapa tak explain justify tu dalam thesis. Ah ha, jadi jadi orang kena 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 jelas uh, bahawa apa yang kita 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 tu, kita buat itu memenuhi uh, apa yang diperlukan dalam analisis lah. Ha, itu yang saya katakan tu. Uh, bila dia dia saya tahu setiap orang yang buat dengan tak buat tu dia ada justifikasi dia. Tapi kadang-kadang tak tulis dalam thesis Macam contoh tadi lah ujian normaliti dia tak buat. Dia tak buat pilot study. Jadi dia pun tak terang. Ha, okay. Kalau dia tak ter, tak tulis dalam tesis tapi dia faham, tak apalah panel jawab nanti. Uh, dia boleh jawab. Cuma panel kata nanti explain dalam tesis juga. Okey. Okay. Tapi kalau orang yang tak tulis sebab dia rasa tak perlu dan dia tak ambil tahu pun untuk untuk faham tentang perkara itu, memang tak boleh jawab lah. Ha, itu, itu yang perkara yang kita akan bincang esok lah. Ha, eh. Kan? Adakah perubahan uh, dalam penganalisan data ni dia beri justifikasi dengan penerangan yang jelas? Okey. Okey, kena ada penerangan yang jelas ni. Kalau sangat bagi macam ada setengah orang kuantitatif suka bagi saintifik. Okey. Dapatan ni, ni menunjukkan kurang daripada 0.5 adalah signifikan titik. Yalah kalau macam saya okeylah saya faham lah. Tapi dari segi pembacaan orang kata macam tergantung. Yalah memang signifikan so what? So kena ada sikit penjelasan lah. Dia tak adalah penjelasan yang penjelasan yang mendalam dia cuma penjelasan secara berstrukturlah. lah. Ha, maksudnya orang jelas, orang orang faham, kan? Kemudian adakah interpretasi dan penjelasan dapatan analisis data disokong? Ah ha, inilah. Ni ni dalam penerangan ni dok kita je perenggan-perenggan kan. Jadi kadang-kadang elok ada sokongan. Ha, jadi penerangan itu ada referral je. Oh, penerangan ni rujuk pada jadual 4.2. Ah ha, jadi kalau tanya saya, yes, visual mainkan peranan jadual ataupun rajah memainkan peranan. Apakah alat ataupun teknik ataupun strategi yang digunakan untuk meningkatkan kecekapan proses data? Ha inilah contohnya, ni macam mana analisis data ni kira sendiri ke pakai handphone ke pakai kalkulator ke ada software ke ha, sebab missing. Kadang-kadang ha, dia tak jelas, tak cerita. Jadi kita tanyalah sebab dia tak tak menjelaskan penggunaan alat dalam menganalisis data kenapa nak gunakan SPSS? Ha, contoh, kenapa nak gunakan perisian ni, perisian itu? Sebab dah dapat akurasi, nak dapatkan ketepatan ha, data itu. Dan selain daripada cepat, mudah, murah, ha, itu, itu benefits lah. Ha, tapi kita sebelum tu kita kena ceritakan alat ataupun teknik ataupun strategi. Okay, ada soalan? Sebentar eh. Untuk kualitatif, apa contoh test normality pilot study Dan kena jumpa dan sebelahnya oh, Okay, okay uh, Untuk ujian normality tak ada ya Farah uh, Ujian normality tidak diamalkan dalam kualitatif Tetapi ada persamaan sedikit dengan kuantitatif Dari segi ujian validity dengan reliability Apa-apa kajian Mesti ada ujian kesahan Mesti ada ujian uh, Ujian kebolehpercayaan dia. dia uh, Cuma dekat sini lah berlaku school of thought Uh, dalam penulisan bukan school of thought dah dari segi kaedah penulisan orang kualitatif ada yang dia tak cerita ada tak maksudnya kat sini kualitatif ada kesahan ada kebolehpercayaan dia okey di sini kena ingat kualitatif ni subjektif ada setengah kajian dalam bidang kat situ memang tak perlukan uh, kebolehpercayaan contoh kebolehpercayaan ni digunakan dalam kajian tindakan dan juga case study dia ada ujian kebolehpercayaan sebab case study dengan Asia Research ni dua-dua alam. Ha, maksudnya kalau jangan nampak pelik eh orang buat case study dengan Asia Research guna soal sidik. Boleh. Ha, boleh. Ha, kan. Tiba-tiba tengok orang buat case study dengan Asia Research menggunakan teori. Boleh. Sebab tu saya kata case study dengan Asia Research ni dua alam. Ha, jadi bila tengok orang case study eh dia ceritalah uh, uh, validity and reliability. Biasa kita jumpa validity je. Okey, tapi kalau you buka buku teks kualitatif kita memang ada terma validity and reliability dalam kualitatif. Okay itu soalan yang tu. Jadi ujian normaliti test normaliti tu tak wujud dah kan, untuk kuali. Tapi kita ada validity and reliability. Yang kedua pilot study. Yes. Dalam kualitatif ada pilot study tapi berbezalah. Pilot study tak pakai Cronbach's alpha sebab dia pakai interview. So untuk interview, sebelum you interview, katalah you nak interview 20 orang. Okay. Jadi kita nak pastikan betul ke yeah, soalan yang kita dah buat. Dah jumpa expert dah, should be okay. Tapi expert bukan participant atau informants. Okay, jadi sekarang ni kita nak dapat kita pun baru first time buat PhD. Kita bukanlah researcher setiap bulan keluar collect data tak. Kerja kita kerja lain. Kerja cikgu. Ini ha, nak buat research ni sekali-sekala je buat research. Kurang pengalaman. Jadi kita kena cari dua orang. Dia seorang okey dah tapi saya lebih suka guna dua. Carilah dua orang yang mana dia sama sifat dengan orang kita nak interview kajian sebenar nanti. kita cari dua orang ah kontak dia ya dah, kena dapatkan persetujuan dia dan dia boleh bagi komitmen. Okey, ni dua orang ni jalankan interview macam interview yang sebenar. Okey, apakah Motif dia supaya kita dapat tahu bahawa uh, informant itu betul-betul faham dengan soalan dia. Dan di situlah pengalaman kita kali pertama kita mendapat satu jawapan daripada informant tu kita boleh predik bahawa betul tak jawapan ini nanti dapat membantu untuk menjawab setiap objektif satu dua tiga empat contoh kata empat ada objektif. Okay, jadi kita dah kita rasa first experience itu sangat membantu. Jadi bila kita nak buat kajian sebenar sekali kita dah ada dua kali experience. Ha, jadi kita tahu macam mana nak kawal masa. Ah uh, hari itu ternyata kan eh, dia boleh berlaku kan eh, nasib baik buat pilot sebab ada uh, panel panel kedua-dua masa pilot tu informan kedua informan tu ada satu soalan itu memang tak faham. Ataupun kenapa orang memberi jawapan kedua-dua soalan ni macam kontradik sangat. Kontradik sangat. Okay. Jadi bila kita buat pilot tu, kita something kita macam sikit buat rumusan lah. Kenapa eh? Ya, finding dia something wrong lah. Okay. That kita identify bahawa adalah pengalaman. Jadi pengalaman ni, uh, seorang cikgu tu dia 2 tahun dah baru jadi cikgu. Seorang lagi tu dah 17 tahun jadi cikgu. Tapi kan finding yang dia jawab tu memang obviously. Okay. Jadi kat sini terpulanglah berbincanglah dengan supervisor. Nasib baik kita buat file it. Kita boleh plan balik kajian sebenar. Kita ada cut off. Kita memang kena cari cikgu at least pengalaman 5 tahun. Dia banyak tau. Okay. Apa lagi manfaat dia? Ini manfaatlah kita ceritakan. Kita cerita memudaratkan cerita manfaat. Manfaat dia kita rasa lebih confident nak interview orang lepas ni sebab dia dapat 2 kali pengalaman tu. Kita boleh... Pastikan bahawa soalan yang kita tanya tu Betul-betul solid untuk buat kajian yang sebenar Kita boleh kawal masa Interview ni salah satu concern dia Dalam protokol pun ada Adalah masa, kawalan masa Jadi bila kita dah buat interview tu dua orang Dan kita tahu bahawa macam mana nak kawal Katalah you set one hour Macam mana nak pastikan dalam satu jam ha, Jadi benda-benda tu ada ha, Jadi kalau tanya saya Itulah pilot study yang digunakan dalam dalam kualitatif. Ha. cuma pilot study tu tak terpakai semualah. Biasanya interview lah. Ha. interview. Kalau you buat interview, wajar buat pilot study. Ada orang kata tak dia tak buat. Tak apa. Siapa yang tak buat tu? Pelajar. Ni berapa PhD yang keberapa? PhD yang pertama. Biasa ke buat kualitatif? Biasa ke interview orang? Tak. Ni kali pertama. Lepas tu tak nak buat pilot. Terrornya. Saya ni yang dah selalu buat interview pun saya buat pilot. Dah grant yang ke-100 pun saya buat lagi pilot. Sebab saya nak pastikan bahawa kajian sebenar ni dah, dah melangkah untuk collect data kajian sebenar ni saya tak nak ada benda-benda kecil dah. Walaupun benda-benda lagi lagilah benda besar. So saya nak bagi smooth saja. Saya nak nak dapatkan dapatan yang yang betul. Jadi pilot tradi itulah trial kan pergilah you kerja kat industri mana-mana pun mesti ada trial hebatnya kita ni And buat PhD macam R&D lah hebatnya kita buat R&D tak ada trial ha, jadi kalau tanya saya logik tu kena bukan logik lah It's something like bila kita nak buat sesuatu tu Pilot study atau trial tu sebenarnya Lebih mendatangkan manfaat ha, Supaya kita lebih bersedia Untuk yang ke ni Sebab tu you all ada proposal defense Kenapa tak viva terus ha, Supaya kita ada orang kata check checknya keadaan kita ada proposal defend, check tesis kita okey macam mana so kita kena tahu situational dia macam mana okey kemudian kita ada pre viva untuk check sebelum kita nak nak submit kita ada satu lagi stage yang kat situ lepas submit ada viva so kita control sebelum kita submit ada dua at least ada yang join lebih pada tu join colloquium dan sebagainya jadi semua perkara itu memang datang beri manfaat saya tak saya tak merasakan pilot itu satu beban. Orang nampak ah, buang masa lah, buang pilot lah, apa semua. betul, -betul buat kajian sebenar. Okey, saya lagi memikirkan tentang implikasi dekat, kalau bahasa saya lah kan, penyelenggaraan. Ha, ni penyelenggaraan ni, dah, dah buat kajian sebenar, kena ubah balik. Ha, tu kos penyelenggaraan lah. Kan, kita kalau konsep dia, kalau kita dah buat benda yang baik, isu tu tak ada. Ha, kan? Itu pandangan saya. Banyak buku-buku. Cuma, buku kualitatif yang baru tak banyak cerita tentang Uh, pilot study dalam kualitatif buku-buku lama banyak ha, kat sinilah uh, orang yang uh, yang kurang baca buku research method nak cari yang baru yang baru saya pernah berdebat dengan sahabat saya kekalah berdebat panjang berdebat pendek 5 minit je saya kata Fazli ni kena side yang baru okey side yang baru buku siapa Kau carilah buku kualitatif siapa siapa authors kualitatif yang saya boleh rujuk tu untuk cerita benda yang baru ini eh perkara ini ada, ialah ada siapa Di, siapa dia. Eh. Setahu saya melalui pembacaan saya yang ada pada tahun 1981 ni je. Eh. Orang dot side dia. Tak jumpa lagi buku baru soalan saya. Okey, saya boleh side tahun 2022. Tapi bagi tahu saya lah buku apa. Ha, dia pun tak boleh jawab. Ada Fali carilah. Ada-ada-ada tak gunalah lah. Ha, kan? ha, jadi kat situ kena-kena identify. Kena kita bukan, Ialah berdebat tu bukanlah marah. Tapi kita lebih kepada interest nak tahu buku apa yang kata ada yang tu kalau ada tunjukkanlah. Ha, terima kasih. Ha, kan? Okay kan. Okey, alright. Boleh kita break sekejap? Jam pun dah almost 11. Boleh eh? Kita morning break jap. Saya tahu ada yang memang memang betul-betul depan ni mendengar kan. Ah ha, takutkan uh, you all tak apalah sambil-sambil makan sambil tu saya pun nak ambil sekejap. Nak ambil lah breakfast pagi ni sekejap. Okey. Boleh eh nak ambil 5 minute minutes ke 10 minutes. Eh. Yeah? Nak ambil 5 minit ke 10 minit Saya ikut je Boleh eh Kalau fast kata 10 minit Lebih kurang Kalau jam saya 11.3 minit lah ha, 11.3 minit Maksudnya kita akan mula dalam 11.13 ha, 11.13 kita mula Okay kita Kita off kejap Kita berehat Morning break Pukul 11.13 kita sambung balik Okay terima kasih semua Okay, kita sambung semula eh. Alright, uh, untuk slide yang seterusnya kita dah masuk kepada topik uh, melihat kepada uh, checklist juga. Eh, Lebih kurang macam checklist lah. Eh. Kita nak tengok berkaitan dengan persoalan dalam dapatan dan juga dalam perbincangan kajian. Okay, so ada 29. Okay, yang, yang baru join, so kita dah dah membincangkan sedikit berkaitan dengan konsep asas dalam memahami berkaitan dengan data kan analisis kemudian interpretasi kemudian dapatan sebelum kita break tadi so kita ada tentang persoalan semasa menganalisis data dan kat sini kita akan bincangkan 29 persoalan kan dalam dapatan dan juga perbincangan kajian okey yang pertama apa yang dimaksudkan dengan dapatan sesuatu kajian? Kita pergi belakang. Kita pergi belakang kan? Eh? Okey, yang dimaksudkan dengan dapatan kajian yang kita khususkan by kalau kuantitatif dia ada hipotesis. Dan kita pun dah cover kan alignment. So satu objektif mungkin ada dua persoalan dan mungkin dua persoalan ada lima hipotesis. Ha, untuk menjawab objektif nombor satu ada lima hipotesis. Ha, jadi kita boleh memperincikan begitulah. Ataupun kalau kualitatif, kalau dapatan dia satu je lah. Eh, ha, dapatan untuk persoalan kajian nombor satu, ha, ni dapatan dia. Ha, ni dapatan satu untuk persoalan kajian nombor satu. Okey. Kemudian bila cerita dapatan, apa kita faham tadi? Bila dapatan ada interpretasi. Ha, kita tak boleh terus dapat dapatan tanpa tanpa membuat interpretasi. So uh, result dah ada, keputusan dah ada, keputusan itu perlu diinterpretasi. Kadang-kadang keputusan itu kita masih kabur lagi. So kita buat interpretasi. So selepas buat interpretasi, kita dapat dapatan. Ha, itu dimasukkan dengan dapatan kajian. Okay. Apakah sebab atau punca yang mungkin bagi sesuatu dapatan kajian? Ha, so ada banyak factors. Kan? Yeah. Contohnya lah kita, contohlah kan, kalau kualitatif, dia banyak cerita tentang subjektif matter lah. So, apa yang kita punya dapatan itu, kalau kalau ditulis tidak mencapai uh, penjelasan yang mendalam dan terperinci, uh, macam kita collect data itu nak saturated, penulisan itu juga kena sampai tahap itu. Penulisan, yang mana penulisan itu dapat menjelaskan Secara terperinci dan mendalam Dan memberi makna Kena tulis sampai dapat tahap itu Itu yang orang kualitatif ni level dia Kalau tanya saya lah kan Siapa-siapa yang dapat menulis uh, kualitatif Penulisan tesis dalam kualitatif Orang itu memang layak untuk menjadi penulis Nak tulis buku dia bagus Dia bagus sebab kekuatan dalam buat kualitatif ni salah satu yang kalau orang kuanti ni kalau dia bagi alasan saya tak tak boleh nak buat kualitatif kerana saya lack, saya lemah. Saya lemah cara untuk penulisan yang dapat menulis dengan baik secara terperinci dan mendalam dan berkesan dalam memberi makna. Uh, okay. Ya, yes, saya tahu benda tu boleh belajar. Boleh. Boleh develop benda tu. Tapi kalau kita measure by by semasa sekarang ni lah keadaan sekarang ni memang kalau itu yang di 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 request. Kan? Kalau tanya saya personally uh, memang memang boleh. Tapi kalau nak measure kekuatan sekarang memang tak ada lah. Kan? Uh, macam contoh kita ambil uh, orang industri kan? dalam ni mungkin ada orang industri juga kan bila buat pengajian PhD kita kita tak kata dia tak tahu. Okey, uh, mungkin pengalaman kurang lah sebab dunia industri kalau dia buka R&D, kalau R&D bukan ada similar lah. Kalau buka R&D, bila dia nak buat PhD ni, ada satu yang mungkin you all sedar tapi kita tak highlight. Academic writing. Academic writing ni. Tu, sebab tu kalau tanya saya, kalau lepas cohort ni, okey. Uh, tapi kena cari yang betul-betul lah. Uh, jangan jadi dia jadi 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 sebaliknya kan. Kalau you nak pergi, pergi kelas academic writing. Kelas academic writing Menulis Tulis Kan? Tak perlu lagi lah Apa itu problem statement Tak perlu lah ha, Itu mungkin dah cover dalam kohot Menulis ha, Basic lah Perkataan perkara ini menjelaskan oh tak sesuai perkataan ini ini tak sesuai nak letak ni perkara menjelaskan mungkin itulah saya pun kurang arif kat situ kan jadi the way untuk membantu penulisan satu ayat the way menulis satu perenggan ha, kalau macam saya saya lebih selesa dengan explore dan bila saya baca banyak thesis so saya dapat ilham oh bagus pakai ilhamlah dapat dapat influence daripada thesis itu oh ni keadaan yang bagus kalau nak tulis problem statement. Jadi saya saya cuba untuk menepati penulisan saya seperti dia. Dia buat topik lain, saya buat topik lain. Tapi the way dia write tu memang berkesan untuk memperjelaskan penyataan masalah. Ha, jadi saya lebih suka yang macam tu lah. Saya, saya buat self-investigate. Tapi mungkin ada setengah orang tu tak tak ada ruang untuk buat self-investigate dan you kena kena carilah kat mana platform yang saya boleh belajar untuk menulis academic writing. Berbeza, buku dekat kedai Ada buku academic writing Tapi bukan purpose untuk tulis tesis ha, Tak banyak, dekat luar tu Memang ada buku penulisan tesis Yang buat academic writing ha, Mungkin cover ada Tapi isi tak sampai ha, kan? Jadi uh, kita kena tahu Tentang sebuah kajian Kita cerita tentang dapatan Kenapa dapatan yang kita dapat tu Tak dapat seperti orang lain ha, Contohnya Orang lain dapat signifikan, kita seorang tak dapat signifikan. Okey, semua dia berpunca dengan data. Data. Okey, kita cross. Ini bukan compare, tapi dalam research memang kita nak buat keputusan kena buat perbandingan. Kajian kita menggunakan sampel 100. Kajian orang lain yang dapat signifikan semua 300, 400, 500, 600. Okey, itu boleh menjadikan faktor yang memungkinkan perbezaan dapatan kita. Orang yang menggunakan kajian sebelum ini membuat kajian dengan menggunakan drop off iaitu serah jumpa dengan responden berhadapan drop off tapi kita gunakan secara online itu faktor sebab atau punca yang menyebabkan kajian kita nak buat kategori sampel orang lain ambil yang berpengalaman okey kita tak kisah baru kerja setahun dah jadi sampel banyak factors lah Dari segi Teknik Dari segi sampling teknik eh, Kita tengok kajian lain Gunakan stratified random sampling Okay Kita gunakan keadaan uh, Lain contohnya Gunakan keadaan convenience Pemilihan Decision yang kita buat Dalam konteks pemilihan Research Ataupun reka bentuk kajian Akan mempengaruhi Dapatan kajian kita uh, Okay itu yang kita, you kena sedar lah. Ha, memang kalau ikutkan orang tak jarang orang pesalah kan. Dapatan ini adalah tidak signifikan, ini menunjukkan. Jangan kita salah. Ini menunjukkan data yang kita pakai kecil. Orang kalau boleh dia tak nak cerita tentang kelemahan dia. Kajian kita punya kelemahan lah. Okay. Kalau kalau kita tulis, panel baca pun panel akan cakap. Kalau you dah tahu sampel ni tak cukup, kenapa tak collect sampel lagi? Ha, maksudnya dalam dalam tesis lah kita kata macam membuka aib lah. Ha, jadi tapi you all kena sedar ha, Sekarang ni kita researcher kena sedar Bahawa itu factor faktor yang perlu dipertimbangkan Sebab tu dah tadi Dekat bahagian literature review Kena cerita berdasarkan kajian Ahmad Dengan menggunakan sampling teknik Kena sebut Supaya kita belajar daripada orang sebelum kita So basically untuk kajian sebegini Orang kebanyakan guna sampling teknik apa jadi dia dah bagi guide kat kita Eh kenapa kajian lepas tiga-tiga gunakan certified random sampling At least dia dah guide kita untuk kita pakai certified random sampling Tiga-tiga kajian menggunakan perisian yang sama Dia bantu kita untuk menggunakan perisian yang sama Dalam research ni jangan buat gap untuk semua perkara Kebetulan kita punya gap simple je Kajian yang sebelum ni paling banyak 200.5 setengah kita buat 300.5 setengah. Itu gap dari segi numbers of sample. Ha, jadi jadi jangan jangan risau dalam sebuah research kalau orang kata you tak ada gap, impossible tak ada gap. Cuma kita tak tahu nak describe. Tak tahu nak describe kat mana sebenarnya uh, gap itu. Ah ha, kan? jadi dekat situ jangan risalah dalam research ni memang uh once kalau you buat kajian turun padang yang sebenar mesti ada. Cuma dekat sini sebelum cerita pasal gap, ha tu yang orang banyak bincang. Gap letak tepi dulu. Kita nak belajar buat track, buat jalan. So apakah jalan yang terbaik untuk menuju kejayaan? Ha kan. Tengok kajian tengok kajian-kajian sebelum ni bagaimana dia melaksanakan sebuah kajian. Kita jangan downgradekan kajian lepas. Dia pun ada liku dia, jeni dia dalam menyiapkan sebuah kajian. So dia dah menghadapi beberapa dugaan risiko cabaran lebih awal daripada kita. So dia dah, dah represent yang terbaik. Jadi kalau kita berpandukan mereka, kalau dia orang dah buat terbaik, kita jadi lebih terbaik. Ha, itu tututan dalam sebuah penyelidikan itulah. Lagi-lagi, what people expect. Minta maaf lah, benda ni bukan nak cerita level eh. Tapi dari segi professionalism, kalau saya saya expect student PhD tu ibarat melangit itu salah. Sebab dia baru dalam baru dalam stage yang kata level 1. Level 1 adalah pengalaman pertama. Saya tahu pengalaman pertama tapi dia buat sebaik mungkin. Okey. Namun dia masih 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 kurang lagi menghadapi kompleks situational. Ah kan. Okay. Jadi dalam dalam kes ni consider dia kita terdedah dengan membuat beberapa kesilapan sekiranya kita tidak ataupun kita menolak merujuk kepada kajian sebelumnya. Ha, itu pentingnya lah. Ha, itu pentingnya. Kalau tanya saya, uh, saja je tengok dalam dalam referral dia. Eh, tak ada citation thesis. Ha, saya ingat dialog ni. Saya rasa supervisor saya pun pernah lontarkan. Impossible, lebih kurang macam tu lah. Ayat mungkin tak sama kan. Impossible sebagai seorang uh, penulis thesis PhD tak rujuk mana-mana thesis PhD. Ha, pelik lah. Kan ya, pelik lah kan. Contoh barat saya nak beli kereta, saya tak tengok pun kereta apa. Ha, kan lebih kurang macam itulah seibaratnya begitulah. Ha, kita mesti nak tahu kereta apa kan, design macam mana kan, apa dia punya spek, ha, semua nak kami tahu. Tapi kita sekarang ni nak menulis tesis tak tengok langsung tesis orang. Ha, kemudian dia ada dua level ni. Ha, basically dah sampai sekarang je lah dalam bab ni kan tak tahulah kalau kalau tanya saya dulu pun mungkin benda-benda ni pun terfikir jugaklah. Tapi sampai satu age mungkinlah orang kata sebab itulah kalau kita tengok orang yang berumur ni Dia punya kesabaran dia tinggi, dia punya ketenangan dia tinggi Mungkin dia dah makan, dia dah lalui macam-macam fasa lah kat situ kan Jadi bila orang tanya saya, saya nak belajar topik apa eh? yang mudah, yang senang, cepat habis Dulu mungkin uh, dia, saya bolehlah jawab dengan cepat kan Kalau sekarang ni saya terdiam dulu nak topik mudah, cepat, cepat habis yang senang. Dia jadi terdiamlah, jadi terdiam seketikalah untuk merespon respon soalan-soalan itu sebab kita tahu bahawa sebuah research ini dia adalah luas. Ha uh, kan? Uh, setiap research ni ada permasalahan dia. Uh, permasalahan tentang sesuatu isu itu berbeza daripada seorang ke seorang. Dan kita tahu dalam research ni adalah yang pertama adalah dari segi diri sendirilah capability lah keupayaan diri sendiri keupayaan maksudnya ada keupayaan yang bersungguh-sungguh ada keupayaan yang sanggup berusaha lebih ada orang yang ada keupayaan untuk berdedikasi tapi kalau membawa diri keupayaan yang malas membawa keupayaan nak mudah mudah tu ibarat macam uh, Maaf saya sebut benda ni lah. Kalau, kalau kita nak makan sedap, kita masak sendiri kan. Ha, jadi dalam kes ni, kita nak makan sedap, kita beli je. Mahal pun tak apa sebab kita ada duit. Jadi begitulah kalau ibarat, kalau semudah itu ibarat beli tesis je lah. Ha, kan? Jadi macam tu. Ha, jadi dalam kat sini yang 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 melihat kepada kepada perbincangan dalam penulisan tesis tu, dia boleh, yalah, saya bagi ni dah jauh dah menyimpang kan. Tapi The way tu nak bagi you all faham lah And Sebab atau punca ni Okay So sebab atau punca ni banyaklah Pemilihan teori Pemilihan pemboleh ubah Reka bentuk kita Pemilihan analisis Pemilihan sampling Pemilihan apa lagi Assumption Pemilihan Kalau orang buat kuantitatif Pemilihan soal sidik Yang kita nak adopt atau adapt So yang tu menjadi Sebab dan punca Kepada sesuatu dapatan kajian lah And Apakah akibat atau natijah yang yang mungkin bagi sesuatu dapatan kajian? Ini satu dan dua lah. Dua dan tiga lah. Kalau kuantitatif dua je lah. Sama ada. Uh, sorry kalau saya pecah beberapa lah. Eh. So ada kajian yang melihat kepada nilai. Contohnya mean value. So tinggi dan rendah. Okay. Kemudian ada yang melihat kepada positif dan negatif ini possibility lah. Ini ada hipotesis tu. Ada positif, ada negatif. Ha, kalau level tadi tak ada hipotesis sebab dia tinggi dan rendah. Ada yang ada yang berbeza, tiada perbezaan. Ada hubungan, tiada hubungan. Ada pengaruh, tak ada pengaruh. Ada kesan, tak ada kesan. Itu possibility finding yang ada dalam kuantitatif kerana dia ada hipotesis, ada yang uh, accept Aset apa? Sokong Ada yang reject Ada yang menolak ha, Tetapi kalau untuk kualitatif Apa yang kita kena dapat Kita kena dapat penjelasan kita Secara mendalam Penjelasan kita secara terperinci Penjelasan kita dapat memberi makna Kesemua ini ha, Yang mendalam, terperinci Yang makna, yang meluas Okey dalam tiga kata lain dapat menjawab secara spesifik objektif kita dan memperkayakan kerana dapatan kita ini menambah pemahaman yang sedia ada. yang itu akhir shillingnya sebab tu orang kualitatif ni dia, dia boleh buat teori building. Tetapi tetap ada implikasinya kalau interview salah orang salah teknik nak buat transcribe sehingga nak mengeluarkan tematik because of lack of knowledge nak cara nak buat itu lemah kan ataupun tidak memahami dan menjiwai orang kualitatif kalau nak buat satu topik tu betul-betul dia kena menjiwai kita masih goyang tentang pemahaman macam mana nak buat nanti untuk analisis kualitatif nak keluarkan tematik itu mempengaruhi kalau tanya saya sebenarnya kat situ peranan yang sangat penting. Sebab tu kalau student saya nak buat kualitatif saya akan tanya background dia. You kerja apa? Apa yang you buat dalam hidup selama ni? Apa minat you sebagainya? Apa nak sebagai Saya saya sangat concern yang pasal tu. Saya bukan kata menolak dan saya memang dapat rasa kalau pelajar itu tidak ada pengetahuan dalam bidang itu okay, dan nampak minat pun kurang nak buat tajuk tu memang tak dapat. Haa memang tak dapat ha, Jadi saya pernah berlaku kepada pelajar saya Student fresh Maksudnya student yang degree master Tak pernah kerja langsung Okay uh, saya memang dalam kepala yang ni Kena set kuanti tak boleh buat kuali Memang dia buat kuanti Ternyata kuanti pun tak sampai Saya baca tak sampai Baca tak sampai So memang ada certain yang memang kadang-kadang Kita overact lah yang ni memang tak dapat dalam buku bagi saya padahal sebenarnya dia dapat dalam buku macam ni contoh orang yang ada knowledge kalau baca buku dia faham orang kata kalau kita tak faham baca buku kita boleh faham betul orang yang tak faham baca buku tak faham tapi berbeza dengan orang yang faham baca buku dia punya faham lain jadi sampai tahap kat studio saya you baca faham tak saya faham you faham macam mana dia cerita okey itu membezakan orang yang faham baca dia lebih faham dengan orang yang tak faham uh, Tapi cuba baca dia faham Tapi different interpretation Saya kata kat my student tu Okay now You nak buat kajian manufacturing So why not you pergi attach dekat manufacturing uh, Pergilah Kebetulan ada kawan saya tu Dia dapat attach kat situ Okay feel kan Gunakan semua panca indera Gunakan mata Gunakan minda Gunakan telinga Gunakan hidung Gunakan mulut Gunakan kaki dan badan berinteraksi dengan Manufacturing itu. Kalau boleh, boleh bercakap dengan mesin, boleh bercakap dengan bangunan, boleh bercakap dengan orang. Apa yang ada dalam kilang tu, bau dia, pendengaran, absorb semua benda tu. Saya cakap dengan dia, saya cakap dengan dia sebab tak lama. Bila dia balik di attachment, different. Dia boleh apply apa yang dia baca. Ha, tu saya kata kat dia, itu itu yang membezakan. Dalam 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 konsep ilmu kita ni, Kan kita dalam research ada dokumen. Baca dokumen. Kita keluarkan poin-poin daripada dokumen tu. Itu pun ada level juga. Kalau first time nak buat, kita tak pandai. Eh? kalau orang orang yang yang buat, macam tak lah. Contohlah kalau dalam agama baca Al-Quran. Kita memang bukan ahli tafsir dan sebagainya. Jadi kalau cari tengok makna pun, boleh saya silap interpretasi kita salah. Ha, jadi kalau orang memang ahli tafsir, pentafsir Memang dia tahu cara yang betul nak buat interpretasi Untuk setiap ayat itu. Uh, dalam kes ni yang begitu. Itu tu yang ni kena develop lah. Uh, jadi uh, panjang saya punya explanation tu kualitatif saya nak masukkan. Uh, itu kena. kena. Uh, tak ada jalan lain. Tak ada jalan shortcut dan dan sebagainya. You kena belajar macam mana nak menulis. Uh, okay. Kalau kuantitatif saya sebutkan tadi dia adalah possibility dia kan. Uh, dia apa? Level dia tinggi atau rendah dia ada positif negatif dia ada hubungan ada ke tak ada ada perbezaan ada pengaruh ada kesan kan ada signifikan ataupun tidak dengan nilai asterisk dia ada dia punya tu ha, tapi untuk kualitatif pun kena ada walaupun nampak mudah dia subjektif kan nampak dia macam mudah tapi bukan satu perkara yang mudah kalau terus terus berjaya ha, kan Okey, kemudian um, kita kat nombor apa yang apa eh? Nah, nah. Okey, nombor empat. Apakah hasil kajian kamu dikelaskan kepada kategori tertentu seperti penting dan kurang penting. Okey. Umum dia penting adalah orang apa saja penerangan yang ke arah objektif kajian atau persoalan kajian atau hipotesis kajian. Okey. Kalau yang kurang penting dekat sini adalah uh, saya gunakan beberapa istilah lah bukan kurang penting sajalah. Dia secara indirectly. Uh, bila sampai dekat indirectly dia penting. Oh, macam contoh saya sebut tadi, KMO dengan balik test. Dia tak menjawab objektif kajian, tapi dia penting dalam memastikan sampel cukup atau tidak. Peranan dia adalah secara tidak langsung. Okey, yang jadi kurang penting kat sini, contoh. Macam saya katakan tadi, you tanya dia jantina lelaki dan perempuan. Dalam objektif tidak, tidak ditanya lelaki dan perempuan. Jadi kurang penting dekat sini adalah uh, kalau kita dalam kajian ni tahu bilangan lelaki dan perempuan, apa yang kita boleh tahu dalam kajian ini tak ada tetapi at least kajian ini membekalkan jika melibatkan manusia mungkin kepada kajian akan datang bila dia tengok kajian dengan kita bahawa dia boleh dia boleh membezakan sampel yang lelaki dan perempuan dia mungkin untuk kegunaan ke depan bukan kegunaan sekarang ataupun ada perkara-perkara-perkara yang kita kata uh, secara tidak langsung lah. Uh, itu yang saya kata kurang penting. Kenapa saya gunakan kurang penting? Kadang-kadang ialah -kadang, kita setiap orang ni ada ilmu Ada cetek dia kan. Uh, saya berpandangan secara langsung bila dia tidak tidak perlu ada maka tak tidak perlu adalah jadilah kurang penting tapi pada pandangan orang ada justify dia sebab dia kata dalam sebuah kajian ada melibatkan demografi, pelaporan demografi walaupun tidak dihitung secara langsung tetapi maklumat ini perlu dilaporkan untuk mencerminkan latar belakang responden. Ah ha, kan, dia yang tu yang kita ter raikan ilmu tu. Ha, yang tu jadi macam kurang penting tapi kalau ada justify tertentu mungkin kita kena terima. Ah ha, kan. Bagaimanakah dapatan kajian ini menggambarkan atau berbeza daripada pengetahuan sedia ada? Ha, uh, kan? Kalau kualitatif best lah. Memang ini yang kita cari. Kan? Okay? Memperkayakan, memperkembangkan. Uh, contoh kajian sebelum ni. Tak ada membincangkan perkara ini. Uh, mungkin melalui bacaan kajian lepas. Kita merasakan inilah dia. Ternyata bila kita melaksanakan kajian lebih lanjut. Menemukan sesuatu yang berbeza. Ha, berbeza. Itu maksud tak sama lah. Ha, tapi tak sama di sini, kita term kita katakan adalah memperkaya kan. Ha, kalau dalam uh, kualitatif. Tapi kalau dalam kuantitatif, uh, dia jadi penemuan baru. Ialah dapatan kita. Orang lain semua signifikan. Kita tak signifikan. Ha, cuma berbalik kepada point nombor dua. Sebab dan punca kenapa jadi berbeza. Ha, kalau saya, saya terus macam itulah. Eh, kenapa tak dapat? Apa yang berbeza? So, saya memang mencari kesilapan yang mungkin saya buat tanpa sedar. Ha, okay. Tapi kalau katanya semua apa yang saya buat similar dengan... Contohnya, saya dapat dapatan. Sama je dengan approach kajar lepas. Dia pakai teori tu, dia pakai sampling ni, jumlah data banyak ni, jumpa analisis macam ni, latar belakang responden macam ni, tapi dapatan berbeza. Ah, okay. Jadi kat situ kalau kalau orang statistik dia memang major macam tu. Dapatan berbeza mungkin approach yang berbeza kot. Ah, eh, kan? jadi kat situ. Ah, jadi mungkin uh, dia macam ni lah. Macam yang belum. Saya minta maaf saya sentuh perkara macam masak lah kan. Masak sebab dia memang tak tunggu lama dia terus dapat efek dia. Tiba-tiba uh, nak buat inovasi makanan tambah satu komponen dan komponen tu bila kita tambah jadi makanan tu jadi macam kita nak kata sedap tak sedap susah tapi kita rasa pelik dengan makanan tu. Ah itu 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 contohlah. Contoh bila bila kita buat satu pembaharuan atau ada element extension so possibility yang berlaku boleh jadi baik bertambah baik atau sebaliknya. Ah kan. jadi dekat situ kena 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 jelaslah kan. Okey, bagaimana dapatan kajian ini memperluaskan kita masih lagi nombor 5 eh, memperluaskan pengetahuan sedia ada dalam bidang ini kaji. Ha, jadi orang kuantitatif penerangan dia dalam bentuk saintifik. Contoh kalau kajian lepas dia dapat signifikan, kajian kita pun dapat signifikan, ni memperkukuhkan, ha, itulah penjelasan memperkukuhkan pengetahuan itu. Tapi bagi kualitatif, ha, ada dapatan yang sama, tapi biasalah. basically walaupun sama pun the way dia punya explanation tu ada extension. Ha, itu kelebihan. The beauty of the qualitative result tu yang tu lah. Ha, sebab tu kalau memper, kita pun dah, dah dah covered kan dalam literature review perbezaan. 25 tak salah saya. 25 perbezaan kualitatif dan kuantitatif. Yang kita buat Uruf abjad A sampai Z tu. Ha, jadi ada beberapa. Okay. Nombor enam. Adakah kajian ini memberi penjelasan yang meyakinkan? Ha, yakin tu. Itu term yang yang kita kena. Apa saja yang kita menulis yang akan dinilai oleh penilai apa saja statement kita meyakinkan penilai. Ah uh, term tu memang term betul. Meyakinkan penilai tu memang term dia. Uh, apa yang kita buat ni nanti supervisor atau penilai yakin tak? Uh, yakin tak? Dia yakin bahawa ini adalah yang terbaik. Ha untuk kita. Adakah kajian ini telah mengenal pasti dan mentafsirkan? Ha. Uh, so kalau mengenal pasti tu uh, awal lah peringkat keputusan tu. Oh, kita dah kenal pasti ini keputusannya. Keputusan ini akan ditafsirkan sehingga ini mendapat dapatan yang yang jelas. Okey. Uh, kemudian adakah kajian ini telah menyatakan dapatan kajian dalam konteks pengetahuan sedia ada dengan membandingkan dapatan ini dengan kajian literatur. Okey, ini ada sedikit perbezaan. Mungkin kita biasa dengar okey, menulis perbincangan dengan reflex atau membandingkan. Jangan lupa buat sokongan, support. Setiap perbincangan perlu support dengan literature ataupun perlu support dengan citation. Alright. Tetapi teknik yang berbeza untuk kualitatif dan kuantitatif. Untuk kuantitatif memang straightforward. Kajian ini sama dengan kajian lepas yang turut menggunakan certified random sampling. Okey, kajian ini menunjukkan dapatan yang positif dan signifikan. Dapatan ini juga disokong oleh kajian lepas yang turut mendapat positif dan signifikan. Okey. Ha, yang ni kena regress tapi kaedah dia dalam bentuk saintifik. Oh, senang je ku ku kuantitatif, kuantitatif saintifik. Ha, senang je tu. Ha, kan, okay. saintifik. Okey. Ha, orang tak pernah guna kalkulator orang tak sebut kalkulator saintifik. Orang panggil, orang panggil contohlah tiba-tiba pernah jumpa. Lepas ni adalah Uh, orang kata uh, kuali, apa ni exploration calculator ha uh, kan okay. nah, uh, jadi exploration calculator ni jadi jawapan tak sama jadi setiap kali orang guna calculator ni kalau kita buat latihan di kalangan semua pelajar semua dapat jawapan berbeza-beza uh, ha dia memang scientific So kalau you buat cara yang betul, teknik yang betul, formula yang betul memang itulah jawapan dia. Ha, uh, kan? Jadi orang kuantitatif yang tu lah. Tapi kualitatif ni the way explain itu mendalam. Tapi bergantung pada skill orang yang menulis. Kalau orang tu menulis dengan bahas, sangat baik, memang dapat dalam. Memang dapat terperinci. Paling susah makna. Uh, oh, jadi. Oh, oh. Jadi itulah. Ha, uh, kan? Uh, sebab tu kadang-kadang uh, banyak perkara dalam dalam dunia ini uh, perlukan komplimen. Kan? Contohnya, kalau seorang pembunuh, dia dapati bersalah kerana di tempat kejadian pembunuhan itu, ada seorang yang telah ditikam dengan menggunakan pisau dan pisau itu dipegang oleh individu di sebelah orang yang ditikam oleh pisau tu secara saintifiknya secara aras signifikannya membuktikan 95% dia adalah pembunuh okey namun kenapa bila setiap kali suspek yang kita tuduh sebagai pembunuh itu akan melalui beberapa pasal kita panggil temu bual. Kan kita panggil dia dekat bilik, kan kita siasat dia lagi. Kita siasat, kita siasat, kita siasat. Kemudian dia pergi pula dekat mahkamah. Disiasat, ditanya, ditanya, ditanya. Itu Kak dah interview. Jadi walaupun signifikan tu dah tinggi, namun aspek komplimennya interview tu sangat memainkan peranan. Ha, jadi kalau kata kes pembunuh tu ada macam-macam factors dan elemen. Itu yang berlaku dalam kualitatif. Dari tengok orang yang tengok dia jawab dari perspektif psikologi. Orang psikologi tengok ni. Ha, the way dia bagi jawapan ni tahu. Dia gaul kepala dan sebagainya. Ha, ini dari segi aspek psikologi. Dan orang akan akan investigate dari segi orang dalam bidang law. Kan? Mungkin lah dalam bidang law ni bila dia sebut je terma ni terbukti dia bersalah kan ada terma-terma yang masuk je kat sini dari segi orang yang melihat pada subjektif matter oh subjektif matter bahaya, bukan bahaya lah something like ada kekuatan dia kan, ada ada yang eh, kita panggil orang kaki buat ayat lah kan, subjektif matter ni kadang-kadang bila menggunakan emotional boleh tenggelam tau fakta, kan dia memberi satu uh, penerangan yang menyebabkan Uh, sesuatu yang kita secara lazimnya kita tahu itu faktanya dengan penjelasan dia secara subjektif boleh override maksudnya lebih kuat dengan fakta yang sedia ada itulah kualitatif sebab tu saya katakan seni term dia secara terperinci dan mendalam dan beri makna makna ni dia ada kategori yang ada makna yang perkembangan makna dan makna yang baru Ha, jadi kat situ kalau tanya saya, saya silap bila kita kita orang saintifik bukti depan mata je, bila pergi kat mahkamah tidak begitu kalah. Ha, kita kalah. Ha, jadi kat situ lah yang yang maksud saya bukanlah saya nak jadi lawyer dan sebagainya tapi the way you gunakan manfaat dapatan yang ada tu tulislah secara terperinci dan mendalam. itu ha, sangat pentinglah karakter tu. Okey. Tapi macam biasa dia subjektif. Kemungkinan dapatan dia dapat tu sebahagian kecil 10% dapatan itu memang memang similar kepada kajian-kajian disokong oleh kajian-kajian lepas sebelum ni tapi kajian kita lebih terperinci dan mendalam yang terperinci dan mendalam itu itulah menyumbang pengetahuan baru yang tidak diperbincangkan sebelum ni di mana-mana kajian pun okey logik dia memang itulah dapatannya kalau dia sama awal-awal supervisor dah caras dah topik ni tak boleh buat kuali topik ni kena kuanti dah ada teorinya ha itu sepatutnya tapi kalau berlaku kesilapan topik yang sepatutnya dia buat kuanti tapi buat kuali ha, jenuh lah dia nak bersilat nanti ha eh? kan okay, kemudian uh, memberi penjelasan yang meyakinkan uh, kajian ini telah mengena pasti mentafsirkan dapatan kajian nombor 8 adakah kajian ini telah menyatakan dapatan kajian dalam konteks pengetahuan sedia ada membandingkan dapatan dengan literature itu memang kita sedia maklum saya pun dah sebut banyak kali bila tulis perbincangan, kena buat align dengan literature review. Semua citation dalam bab-bab bab bab perbincangan perlu ada di decide dekat literature review. Yelah, dekat bagian perbincangan, kita tidak menulis literature review. Apa tu menulis literature review? Berdasarkan Ahmad, kajian di Malaysia, dengan menggunakan tu, itu literature review. Cara keedah penulisan itu tak tertulis di dalam bagian perbincangan. Perbincangan tak cerita detail. Beritahu dapatan ini sama dengan Ahmad 2018. Itu je. Dia tak cerita Ahmad tu buat kajian kat mana, pakai metode apa. Tak perlu. Nah, itu tak kena tahu macam mana cara menulis di bahagian literature review dan juga perbincangan nanti. Okay. Kemudian, kajian ini telah membincangkan dapatan kajian dengan betul dan koheren. Betul sebab ikut sekuen objektif, koheren nampak eloklah. Susunan je lah kan. Jadi... Uh, kalau tanya saya pun, kalau walaupun saya ikut sikon by objektif, saya dah susah beberapa perenggan. Tapi bila tengok cara penulisan tu, bila saya tengok aras kefahaman, saya rasa perenggan ni patut duduk ke atas. Jadi saya susunkan perenggan itu supaya darjah untuk orang membaca tesis ini, darjah kefahaman ni lebih meningkat bila saya susun ikut coherence tu. Ha, right. okay, yang ke-10, ada soalan ni. Eh? Kita ada 29 perkara ni. Eh? Yeah. Okey. Ada soalan eh. Uh, contoh di penyataan masalah ada lima masalah. Okey. Adakah kita perlu selesaikan semua masalah yang atau hanya sebahagian saja? Semua. Semua. Eh uh, yang ni saya dah highlightkan pada minggu-minggu awal. Okey. Penyataan masalah ni seperti agreement, satu perjanjian. Okey, satu perjanjian. Okey. Sebelum saya pergi pergi jauh lagi, itunya wujudnya research background. Okey. Research background adalah isu yang tidak diselesaikan. Eh, sorry, isu, eh, sorry, isu-isu yang yang tidak mewajibkan kesemua isu itu diselesaikan dalam kajian. Jadi kita tak menyelesaikan isu secara direct. Kita menyelesaikan permasalahan kajian. Kita niat kan, saya kita tidak menyelesaikan isu. Ingat latar belakang itu isu. Kan, latar belakang isu Penyata masalah adalah masalah kajian. Itu kena pegang kuat-kuat. Saya nak cerita isunya. Okey, isu cerita kat latar belakang. Saya nak tulis permasalahan kajian. Itu dekat penyata masalah. Tu pegang kuat-kuat, pegang kuat-kuat. Isu tetap dekat latar belakang kajian, masalah kajian. Punca dia sekarang, you tulis isu dalam penyataan masalah. Ya, eh, saya punya term simple je. Saya kata dengan student saya. Ini masalah kajian ke? Masalah kajian yang kita nak selesaikan dengan objektif. Ha, ini macam doktor cek. Ini betul ke masalah kajian untuk untuk kita selesaikan dengan objektif? Ha, tak, ini isu. Isu dia latar belakang kajian. Tapi dia ni memang kena tick siap-siap. Ini wajib ada dekat latar belakang kajian. Ha, jadi kat sini, you menulis masalah yang pertama Bukan masalah kajian. Okey. Kan saya dah tunjukkan teknik penulisan penyataan masalah dengan baik. Okey. Penyataan masalah ini. Kata kalau you ada lima tadi kan. Katalah. Katalah ada lima lah. Kebetulan ada lima masalah. Kemudian kita ada lima objektif. Kan? Lima objektif. Jadi. Prepare buat penulisan satu perenggan untuk satu objektif. Jadi Mas satu masalah, tulis satu perenggan dan perenggan ini untuk objektif nombor satu. Okey, tulis lagi satu perenggan yang kedua, ni untuk objektif nombor dua. Sampailah ni perenggan yang kelima, perenggan yang kelima ni adalah masalah kajian untuk objektif nombor lima. You kena lupakan definisi penyataan masalah yang lain-lain dalam kepala tu. Yang you kena ingat, ini masalah kajian, setiap masalah perlu diselesaikan yang diselesaikan dengan objektif kajian. Sebab tu saya buat template. Saya nak you punya cara fikir, cara macam tu je fikir. Ah okay. dalam kes ni kalau ada 5 penyataan masalah kena ada 5 perenggan cuma saya tambah lagi 2 perenggan iaitu perenggan yang pertama dan perenggan yang terakhir perenggan yang pertama tu ibarat macam something like kita panggil pengenalan kan ha jadi kita tahu kita tahu yang perenggan pertama ni nak beritahu secara keseluruhan apa permasalahan kajian secara umum ya yeah. saya ulang balik secara secara permulaan pengenalan ni tak payah perenggan tu panjang-panjang nak menceritakan tentang permasalahan kajian secara umum. Okey, clear eh? Perenggan yang kedua, permasalahan kajian untuk objek jenama satu. Perenggan okey, perenggan yang terakhir iaitu perenggan yang ketujuh adalah kita nak conclude. Yang ni pun tak perlu panjang berdasarkan kelima-lima penyataan masalah di atas. Kenapa permasalahan ini perlu diselesaikan dalam sebuah penyelidikan. Sebab kita nak pass button ni. Last kali saya cerita masalah, saya nak conclude. Okay, saya nak paskan amanah ni kepada objektif. Tolong selesaikan masalah kami ni. Ha, kena faham tu. Sebab ini penyelidik. Sebab tu, apa-apa bila jadi researcher, you kena ada soul penyelidik. Kita penyelidik, memang kita tahu kita pegang objektif. Kita nak selesaikan objektif. Dan objektif ni akan gagal kalau kita tak tahu kita punya masalah kajian. Okay? Jadi, apa yang kebanyakan orang selalu tulis oh ni masalahnya ni masalah itu bukan masalah sebenarnya itu sebenarnya isu sebenarnya latar belakang itu isu kalau you nak tahu kalau nak cerita tentang bila tentang nak mengkaji tentang pembangunan sekolah sekolah ini dibina pada tahun 1956 bukan dekat chapter 1 itu kena cerita dekat bab 2 dekat bab 2 bahagian yang awal tu boleh tulis sejarah pembangunan sekolah ceritalah dekat 2.2 tu nanti. Bab satu ni bukan bukan bila cerita latar belakang you semua benda peng, apa definisi uh, semua nak terletak latar belakang kajian. Nah, sebab tu kalau saya saya tukar aje. Memang memang kalau kalau you biasa kerja kat industri, rasa pelik tau. Kenapa kita nak kena tulis latar belakang macam ni dan sebagainya. Eh, kalau kerja tu, kalau kita kerja lah meeting ke, memang dia akan keluar, dia akan keluarkan table. Okay, ada apa-apa isu tak? Okay, berdasarkan isu ni, apa masalah sebenarnya korang ni? Ha, kolom nombor dua, masalah. Okay, masalah macam ni, apa counter measure? Apa solution kita, kita nak buat macam ni? Ha, tambah lagi dua kotak, siapa yang akan buat PIC, siapa yang person in charge, bila deadline, itu je. Jadi sebenarnya, kita ni belajar semua decision making process. Ha, jadi kita buat penulisan tesis ni, ha, ni yang saya katakan mungkin mungkin kita terinfluence dengan dengan keadaan orang lain menulis akhirnya kadang-kadang kita terperangkap dengan dengan interpretasi sendiri Aa, kita sendirilah Aa, kan tak semestinya mata koma tak semestinya Aa, ini namanya kaedah penulisan okey terima kasih soalan tu saya cadangkan tadi tu teknik kan mata koma tu teknik so kita untuk kata first start nak menulis kena ada teknik so saya tadi mencadangkan untuk lima um, lima objektif, kita kena ada lima perenggan untuk satu perenggan merujuk pada satu objektif tu. Tetapi boleh juga absorb. Okay, ni namanya, uh, kita namanya step lah kan. Saya memang jenis stepping ni orang. Okay, mula-mula saya buat tujuh perenggan. Okay, tujuh perenggan. So, so, bila dah siap, saya nak murnikan penulisan saya. So, bila penulisan balik, saya baca balik perenggan pertama dengan perenggan kedua ni. Memanglah untuk objektif nombor satu dan dua ni, saya boleh cram kot. Saya gabungkan perenggan Nombor Katalah Nombor 2 dan nombor 3 tu Saya cramkan Jadikan satu perenggan Dan satu perenggan itu Boleh merujuk kepada Objektif nombor 1 dan nombor 2 Mungkin Ada 5 line 3 line yang pertama tu Merujuk pada objektif nombor 1 2 line kat bawah tu Merujuk pada objektif 2 Sebab bila you gabungkan Dalam satu perenggan Dia jadi macam Satu penerangan yang Yang baik Lagi-lagi kuantitatif lah Sebab kita kena simplify Kalau kualitatif Tak buat macam tu Biasa kalau orang kualitatif Biasa split But dia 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 kena kena jelas. Tapi kalau orang kuantitatif dia nak blend. Jadi tak ada masalah. Okey, perenggan yang ni merujuk kepada objektif nombor satu dan objektif dua. No. Cuma you kena differentiate. Okey, oh yang mula-mula ni untuk objektif satu, no. yang bawah tu untuk objektif dua. No. Boleh. Jadi jawapan mata kumah dia boleh. Okey. Alright. Jadi jadi macam tu. Cuma bila kita nak macam you duduk tempat saya kita nak guide orang macam mana nak tulis problem statement kita kena bagi satu keadaan yang uh, orang kata first start tu macam mana good start dia kan uh, jadi tapi bila bila dalam fasa permunian dan perperkasaan tu memang cuma you kena tahu uh, bila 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 panel kalau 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 you all nak tahu ini penilai cara baca penilai baca dia baca objektif dulu macam mana buka tesis tengok objektif dulu okey tengok objektif dia jadi terus okey dia highlight objektif nombor satu yang ni dia pun tanda objektif nombor satu so apa masalah objektif nombor satu cari tak ada ada pergi objektif nombor dua mana masalah objektif nombor dua Okay, so dia kata, okay Dia dah buat kesilapan ha, Dia terus buat conclusion Pelajar tidak jelas buat penyataan masalah Okay, dia pun ada niat nak membantu So dia bacalah problem statement uh, Dia faham, okay Sepatutnya masalah yang macam ni, ni objektif dia Okay, masalah yang macam ni, ni patutnya objektif Jadi sekarangnya Penilai dah membina objektif baru Ah ha, itu yang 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 kalau tanya saya kalau proposal defend best lah kan. Ada orang yang membantu kita tapi kalau dah sampai kat viva pening tu. Okey berdasarkan penyataan masalah saya telah membina objektif. Ha ya dah you tak boleh bagi jawapan. Panel tanya mana penyataan masalah untuk objektif nombor satu? Okay, you pun krik-krik diam-diam je. Ha, saya pun tanya. Ha tu yang jadi jadi satu berdebarkan. Baulah dia automatically kita ni sebenarnya cepat faham. Tapi bila sampai kat, sampai dekat Viva ataupun Bozer Defense tu baru kita sedar. Dalam hati, bukan dalam hati dan minda berfikir. Lah, itu je ke problem statement. Itu biasa. Itu biasa. Hmm. Lah, selama ni aku buat salah problem statement selama ni. Ha, dia ada dia ada rasa macam tu lah. Ha, kan? Ha, tapi tapi itu itu normal lah. Tapi and again, and again, and again lah. Kadang-kadang, ha, um, saya pun melalui fasa-fasa yang mana keadaan penulisan problem statement ni sebetulnya bagaimana. Ha, tapi kadang-kadang uh, saya jumpa juga dengan uh, katalah anak murid saya jadi pesara kemudian dia dia kebetulan dia panggil saya sebab dia first time nak supervise student so dia buat dia ceritalah punya masalah kena tulis panjang apa semua dan sebagainya okey kita okay. tanpa mengaibkan dia lepas tu bertanya dengan dia weh kau biar betul tulis punya masalah yang macam tu kenapa ah mai aku ajar kau yang ni yang ni yang ni ni mana objektif dia mana boleh cerita masalah tapi objektif tak ada ini ya, maksudnya hutang tak bayar ni. Ada tesis ini tidak menyelesaikan kesemua masalah. Maksudnya tesis tak lengkap. Weh, ni tentu eh. Aku dulu, aku punya guru aja tulis banyak-banyak banyak macam tu. Okay. Uh, ini ini yang berlaku dalam situasinya. Dia kata kau kena buka minda kau betul-betul. Okay. Uh, yes, kita belajar dengan guidance yang macam tu, macam ni. Alright. Tapi In the end kau kena tahu kita dunia yang nyata kau jadi pesyarah kau bekerja aku aku bekerja pelajar-pelajar ni ada yang kerja kilang semuanya realitinya semua bekerja bila bekerja ni kita nak menyelesaikan masalah kita tak nak ada pemaziran kita tak nak ada kerugian tak nak apa jadi kita nak selesaikan masalah dengan cara yang paling betul nak selesaikan masalah yang betul jadi bila kau mengeluarkan banyak masalah katalah kau majikan kau bagi banyak masalah okey banyak masalah mesti kau harapkan semua masalah tu diselesaikan betul tak Betul. Kau logik, betul tak? Betul. Tapi bila pekerja kau cuma menyelesaikan beberapa, kau puas hati tak? Tak. Itu yang berlaku dekat sini. Kau sebut semua masalah ni, tapi kau tak selesai pun. Oh, Jadi, latar belakang. Betul kan latar belakang dia? Ha, itu maksudnya peranan saya lah selaku senior. Eh, kan? Kau dah belajar PhD, itu itu dengan supervisor, okay fine. Ha, so, sekarang ni kau dah bekerja, eh, kau kena faham konsep decision making dalam bekerja pula. Uh, bawa Bawa feel itu Dalam penulisan research uh, Okay itulah Yang ini Minta maaf eh Saya kata uh, uh, Thesis ni adalah Subjektif Sebab kita berurusan Dengan manusia Manusia ada School of thought dia Okay Orang ni Faham dia macam ni Orang ni faham macam tu Orang ni faham macam ni Saya tak tahu Adakah you all Rasa seronok Kalau saya mengajar Oh problem penyataan Masalah ni Tulis banyak-banyak Semua masalah Ceritalah banyak-banyak Ha, supaya dapat 20 muka surat barulah orang kata problem statement itu level PhD nak ke saya cakap macam tu ha, itu namanya saya bercakap syok sendiri oh ha, kita ni level PhD bukan macam budak tadika budak tadika bolehlah buat satu line dua line penyata masalah kita ni level PhD anda ha, menulis ni dah terer ada penyata masalah tulis satu perenggan penyata masalah kenalah tulis dalam 20 muka surat akhirnya saya mendidik apa sebenarnya saya mendidikkan sebenarnya orang PhD ni sebenarnya Buat masalah dengan create masalah Yang apa yang saya ajar sebenarnya Okey masalah diselesaikan dengan masalah uh, Kan uh, Jadi kalau macam meeting saya tanya Ada apa masalah? Ada uh, pelajar antarabangsa tak dapat memberi kerjasama Okey Dah selesai dah? Dah jelas dah masalah tu kan? Uh, kita pun okay, jom kita selesaikan masalah ni Kenapa cara nak penyelesaian dia? Jadi apa penyelesaian dia? Oh saya pun ada masalah pelajar international saya dekat negara ni Dia ni macam ni macam ni Orang ni pula kata Oh ni masalah ni apa semua Lah Maksudnya masalah diselesaikan dengan masalah Kan? Okay? Padahal kita nak dengar 100 orang yang dalam meeting ni Nak bagi solution Tapi apa dapat semua orang cerita masalah masing-masing Padahal masalah itu semua sama Kita ada masalah tentang uh, Bagaimana nak mengurus dan juga nak menyelia pelajar antarabangsa ini kan? Jadi masalah harus jelas. Kadang-kadang penulisan penyataan masalah pun tak perlu berulang-ulang. Faham eh? Berulang-ulang menyebut fakta itu secara berulang-ulang. Tengok perenggan yang ni, ini sama macam masalah yang atas ke? Bawah ni punya saya malah. Lala saya jumpa lima perenggan tu, saya highlight semua ni. Adakah anda sedang buat literature review? Kita ni buat penyataan masalah Daripada lima perenggan ni Daripada sekolah ni Sama ada you gabungkan Atau hanya memilih beberapa citation Yang paling baik Untuk mewakilkan maksud itu Dekat literature review nanti Tulislah panjang-panjang Oh yang ni ternyata uh, Masalah ni juga dihadapi oleh kajian ni kajian. Sebab tu kalau saya ada pilihan dalam pernyataan masalah ada citation tahun 2023, ada tahun tahun 2020, ada tahun 19, 18, 17. Saya tengok yang paling terbaik adalah 2023. Baru pun baru. Jadi cukuplah saya cite yang tahun 2023 dalam pernyataan masalah. Okey, cukup untuk mewakilkan itu masalah kajian. Nanti dekat literature review kita ceritalah masalah kajian ini juga dihadapi oleh penyidik-penyidik lain. Tak payahlah kita letak semua citation itu dalam pernyataan masalah sebab pernyataan masalah bukan literature review. Ha kan? Ha, jadi in term, in term of that lah. In term of that. Jadi kadang-kadang tak tahulah kadang-kadang mungkin dia good start tau. Pelajar ni baru nak belajar tulis tesis kan kita tulis buat satu Teng tengah berkobar-kobar lah kata kan. Baca jurnal apa semua. Jadi seronok ha, latar belakang jadi panjang penyataan masalah jadi panjang. Itu good momentum sebenarnya. Dia tengah nak belajar menulis. Tetapi in the end jadi bahaya sebab itu bahagian kritikal lagi-lagi penyataan masalah. Ha, kan? Okay. Saya memang simple je. Saya memang baca back lah. Baca objektif Lepas tu check problem statement Lepas baca problem statement Okay Okay untuk problem statement Nombor ni Apa isu dia eh Sampai nak Saya kata Nak jatuhkan dia masalah Apa isunya Saya tengok kat latar belakang Mana isunya Masalah ada Tapi isu tak ada Saya delete kan masalah ni Oh isu ada Jadi kat latar belakang ni Kau cerita sejarah Bukan kajian kau nak kaji sejarah Mana isu dia ha, Yang tu yang saya ajar dalam kohot Kalau you masih ingat Objektif kena align dengan uh, masalah Dan masalah kena highlight dengan isu Setiap masalah mesti ada isunya ini Kita cerita ni masalah kajian eh Kena pegang ayat tu Okay Ni masalah kajian Apa isunya? Oh government sekarang ni ada buat perancangan terbaru untuk kita punya plan perancangan. Ah ha, itu isu dia. Jadi kenapa lagi masalah ni? Masalah ni sekarang ni ramai orang confused. Ah ha, itu isunya. Tulis kat situ. Apa yang kadang-kadang you all ni kadang-kadang semua orang faham tentang research ni. Sekarang ni kalau you ada kalau you all free, siapa yang stuck dekat bahagian ni, ambil whiteboard, patutnya kat semua orang ada rumah ada whiteboard ni. Ambil kat whiteboard, tak payah buka jurnal, tak payah buka thesis, tulis. Ni objektif kajet. Dalam dalam minda bergerak sikit Untuk objektif nombor satu Apa masalah dia Kenapa sehingga kita nak buat kajian Kenapa masalah ni Kena nak buat kajian Untuk objektif nombor satu Apa dia okay, Masalah nombor satu ni Apa isu dia Buat dia macam tu Then You get understanding ha, Inilah rupa dia Jadi apa yang aku tulis dalam tesis Cuba you you, you versus okay, Aku ni dalam dua dua dunia yang berbeza Kenapa dekat whiteboard Aku rasa aku faham apa aku nak buat tapi kenapa dekat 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 tesis ni lain macam pula aku tulis buat. Okey. Kita dekat menulis ni ada satu masalah paling besar tau. Kita dah baca, kita dapat fakta tu penting, sayang kalau tak tulis. Dari istilah, ish rugi ni kalau fakta ni tak tulis dalam tesis. Ha, itu kesilapan kita. Akhirnya kita menulis dengan menambah error, memasukkan sesuatu fakta bukan di tempat yang sepatutnya. Ha, you ada rasa sayang dengan bila baca artikel tak ambil apa-apa citation rasa sayang. Ha. Okay, fine. You nak nak type ke nak salin ke boleh. Tapi kat situ kadang-kadang kita ada kita panggil backlog, backlog ataupun backdoor dia. Maksudnya penulisan ini kita simpan dulu. Dia mungkin ada di tempat yang sesuai nanti. Ha, ini macam tu lah. Ha, eh. okay. Sambung eh? Boleh eh? Okay. Okay, kita tadi kat mana dah eh? Okay, nombor 10 kot. Saya rasa kita dah sampai nombor 9 tadi. Adakah terdapat tafsiran yang berbeza dengan dapatan kajian? Ah, betul. Dia macam ni. Uh, dalam kuantitatif, kerap benda macam ni. Okay, saya kalau jumpa orang buat tafsiran yang berbeza ni, saya jadi macam, saya tak terus kata dia salah. Saya terus kata, alamak aku tak update ke? Ha, itu perasaan saya, ya, aku, aku salah ke? Aku ke aku yang tak update? Saya akan google tau. Perasaan saya akan google sebab saya lebih nak tahu. Saya cek-cek, oh confirm dia salah. Ha, jadi saya kata dengan dia, interpretasi salah ni untuk baca nilai signifikan bukan baca kat sini. Ha, bukan baca dekat adjusted R square, kita baca R square. Ha, kita pun tak adalah bank ni. Kenapa you baca adjusted R square? Eh? Takut saya silap. You refer siapa yang baca adjusted R square? Saya pun tak tahu yang ni. Ha, setahu saya adjusted R square, eh, bla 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 bla. Ha, kan? Okay, nah. ha, itu itu maksudnya tersalah interpretasi kan? Biasakan orang kuantitatif kan tersalah uh, apa, nak interpretasi tersalah baca jadual dan sebagainya lah. Uh, kan? So kalau katakan uh, kebetulan interpretasi dia salah tetapi tak mengganggu dapatan, okey lah kan? Tapi kalau kalau dapatan tu ada tapi tersalah interpretasi dia dia kena menulis semula lah okey untuk bahagian ini dia tak dapat dia, dia bukan fail kan eh? dia cuma tersalah tafsir uh, cuma dia kena menulis semula lah kita tengoklah darjah penulisan tu sama ada 6 bulan atau 12 12 bulan. Ha, sebab dia kena tulis balik ni. Kalau petak berbeza, maksudnya bab especially bab 4 dengan bab 5, sorry bab 3, bab 3, bab 4, bab 5 kena restructure penulisan balik. And sebab dia cara jelah dia dia mentafsir tu salah daripada kesilapan dia dekat method lagi. Method, method methodology dah cerita macam ni. So dia buat ikut cara method tapi dari awal lagi method tu dah salah. Ha, jadi kena buat penulisan bab 3, bab 4, bab 5 pemulihan Jadi kita pun faham logik dia Kalau kata saya ada student PhD Nak tulis bab 3, bab 4, bab 5 Kadang-kadang 2 semester Kadang-kadang 3 semester dia nak settle kan Tapi dia dah buat kali kedua Jadi tak adalah selama sangat Jadi kadang-kadang kita bagi dia 12 bulan contohnya 12 bulan tapi kalau dia siap awal Katalah dia siap 6 bulan hantarlah lah 6 bulan ha, Itu maksudnya kelebihan orang dapat pemutulan tempoh masa panjang ni Kalau boleh siap awal, anta awal Dapat pemutulan 3 bulan And kalau siap dalam 10 hari, hantar je lah. Ha, jadi yang kadang-kadang pembetulan ni orang orang sepatutnya tak bincang. Kan? Ha, lulus, lulus, gagal, gagal. Tapi lulus tu dengan ada pembetulan lah. Jangan kata 12 bulan tu rasa macam oh, teruk lah aku 12 bulan. Patutnya bersyukur oh, 12 bulan ni kita nak ok, dia bagi 12 bulan. Jadi kita boleh hantar awal. Biasanya ada law lah. 12 bulan paling cepat 6 bulan. Jadi hantarlah 6 bulan. Ha, yeah. Okey, apakah kekuatan dan kelemahan tafsiran alternatif bagi menyokong dapatan kajian berdasarkan kajian literatur. Okey, dia macam ni tau. Um, contoh kuanti eh. Kuali tak wujud ni. Kuan kuanti kuanti, kuanti saja. Bila kajian orang lain mendapatkan signifikan berbeza dengan kita, iaitu tidak signifikan. Kalau tanya saya seronok. Kalau ada student saya mendapat dapatan yang berbeza, saya seronok kata. Yes ni. Ini kalau tulis artikel senang nak publish. Memang publisher kalau kita mendapat dapatan yang bercanggah itu dianggap satu satu perkara yang yang menjadi point untuk menambahkan uh, citation. Ha, jadi sebab oh, kalau orang buat penulisan tesis dia akan kata berapa kajian melakukan ini mendapat signifikan antaranya. So banyak pilihan lah, sebab banyak orang yang signifikan jadi kita nak cite siapa pun tak tahu sebab ada banyak pilihan. Ha, ini, ini berbeza satu kajian di Malaysia menemukan dapatan yang tidak signifikan. Kita seorang je. Kita seorang jadi satu dunia akan side kita tanpa ada pilihan. Ha, sebab tu kalau pihak jurnal ni, publisher ni memang dia tahu kalau dapat dapatan yang bercanggah atau berbeza dengan orang lain, kalau tu dia sadikal, memang satu kekuatan. Okay, tu tutup satu bahagian. Positif dia. Namun bagi, bagi seorang penulis, kat sini menjadi gangguan bagi mereka. Ha, jadi macam mana dia nak tulis dengan meyakinkan ni, kita ibarat macam Okay, kita salah ni. Ibarat macam itulah. Kita salah ni macam mana kita nak bagi add reason nak bagi reason kenapa dapatan kita ni berbeza dengan orang lain jadi di situ sebenarnya kekuatan yang sangat penting kalau kita nak bagi bagi reason condition contoh sebagai Malaysia kita ada budaya dan persitaran kerja yang berbeza uh, kan mungkin kalau kita nak tahu kalau ada orang luar negara kerja 5 jam solid 5 jam solid kita ni kerja dia sebenarnya ada minum pagi sebelum kerja. Minum pertengahan waktu pagi Waktu lunch minum lagi ha, Lepas tu kan sebelum balik ada minum petang lagi So kalau campur pumpang-pumpang apa semua Diska-diska sebenarnya kerja 5 jam je ha, Kerja 5 jam je Sebab tu kat luar negara dia kerja 5 jam-5 jam Habis kerja dia balik dia balik dia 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 apa nak nak minum nak makan makan rumah ah macam tu kan jadi jadi budaya dia berbeza dan sebagainya cara orang bekerja mungkin mungkin berbeza-bezalah kan ah kita cerita uh, commitment dengan ah uh, leadership terutama ni leadership dengan dengan uh, organizational commitment contohnya ah uh, kan ataupun organizational support orang Jepun tak pakai leadership sebab dia kata Uh, nak menjadi seorang leader eh nak menjadi seorang leader kena pastikan anak buah berjaya dulu okey tetapi certain thing bukan semualah setiap ada satu leader tu nak tunjuk dia satu leader yang bagus dia pegang post yang tinggi dia kena berjaya dulu dah nak tunjukkan anak buah aku berjaya dulu baru kau orang boleh tengok macam mana aku berjaya ha, itu cara leadership ah ha, jadi Malaysia banyak ikut leader ah ha, tu yang kita ni sekarang ni tengok Uh, konsep dia uh, kalau orang nak naik pangkat tu dia fikir dia je. Uh, dia dah, dah nak dia naik hantar, dah naik pangkat lah kan. Lepas tu bila orang lain dah nak naik pangkat, dia susahkan orang tu. itu uh, contoh-contoh bersifat leadership lah. Itu cara US, cara kapitalis. Uh, itu tak bagus bawa kat Malaysia sebenarnya budaya itu. Uh, tapi budaya tu kita kita tukar dia kata Okay ni based pada performance base Kalau nak berjaya semua orang kena perform Tapi sebenarnya dia tak menjadi satu budaya kerja team yang bagus Sebab tu Jepun dianggap kalau dia, dia tak berjaya dia berhenti. Dia turun. Dia berani. Ha, sebab dia konsep dia tak berjaya. Aku tak tak boleh nak jadi seorang pemimpin yang bagus. Sebab anak buah aku pun tak berjaya. Last, aku sekali aku turun lah. Mungkin ada orang lebih baik pada aku. Ha, dia jadi macam tu lah. Ha, kan? Yang kita, aku ketua kot. Aku dah banyak kejayaan. Aku bos korang. Kau kena dengar cakap aku. Ha, itu prinsip of the leader. Ha, yang tu saya katakan term tafsiran yang berpinsir. Itu ha, maksud dia kan. Jadi, dalam perkara yang ke-10 ni memang ada terdapat tafsiran berbeza. Jadi kita sebagai seorang penilai, kita akan pegang pada justify itu. Kenapa berbeza sikit? Mungkin saya faham cara pattern A tapi you bawa pattern B. Okay, fine. Jadi kena ada justify. Ha, jadi adakah tafsiran alternatif itu selaras dengan teori yang dasarkan? Ini, ini feedback. Kalau kita nak menulis, Jangan lupakan pasal teori. Ha, dah dapat penulisan perbincangan. Dia beritahu lah dapatan ini bertepatan dengan teori. Pernah cerita teori itu buka dua. Tak ada buat reflection Refleksi dia. Kan? Ha, kena ada. Ha, apakah ke, kekuatan dan kelemahan tafsiran pula kepada ha, kajian berdasarkan kajian literatur? Oh, ha, ini lagi satu lagi ni. Ni gudang lah kita kata. Kenapa nak tulis literature review? Literature review adalah maklumat yang paling meluas dan lengkap untuk memperihalkan setiap objektif kajian. Ibarat kalau kita belajar buku teks lah. Buku teks lah. Ibaratkan buku teks lah kat situ. Kalau orang bekerja, kita panggil bab dua ni adalah database. Akhirnya kita dah sampai di bahagian penghujung menulis perbincangan. So, setiap perbincangan ini perlu dijawab sama ada dapatan ini adalah dapatan baharu dapatan yang extension yang berkembang ataupun the similar sama untuk nak tahu similar kembang atau baharu kenalah cross check dengan literature review Ha, yang tu saya katakan tadi Bila kita sama dengan literature review Mestilah kena buat citation Itulah secara automatically Setiap citation dalam bahagian perbincangan Perlu ada dalam literature review Kerana citation literature review nak cerita penuh dia Jadi bila berlaku ada penam beberapa penambahan citation baru Dekat perbincangan Yelah bukan apa-apa ya, Itu literature review buat tahun bila kan jadi bila buat perbincangan ada tambah citation baru. Katalah tahun 2023 ada tahun 2022. Okey, setiap citation baru yang 2022 2023 tu pun perlu ada cerita penuh dekat literature review. Jadi kita kena buka literature review, kena ambil semua citation baru tu pergi kat bahagian-bahagian yang sesuai, bincangkan author tu kajian tu buat apa, di mana, pakai pakai analisis apa, apa dapatan ni kena tulis. Ah uh, itu yang konsep dia Kenapa yang perkara nombor 11 tu jangan lupakan mereka. Sebenarnya poin nombor 10 tu sama dengan nombor 11 sebab teori pun duduk dekat bab literature review. Okey, apakah yang dinyatakan perbincangan kajian bahawa dapatan kajian bertepatan dalam menjawab setiap persoalan kajian atau hipotesis kajian? Apa yang dinyatakan dalam perbincangan kajian bahawa dapatan kajian bertepatan? Jawab setiap soalan kajian dan hapus kajian. Ini secara umum lah. Jadi poin nombor 12 ni nak beritahu bahawa uh, kita jangan lost lah. Uh, kita jangan dah terkeluar daripada track lah. And make sure perbincangan memang yang pertama sequence lah. Disusun ikut objektif kajian dan memang memang perbincangan ni dikhususkan untuk objektif nombor satu. Uh, itu kena tengok lah kadang-kadang mungkin mungkin terlebih kan penerangan objektif nombor satu tu dah masuk objektif nombor dua dah. Tak boleh. Yang bahagian Perbincangan bab 2 tu Perbincangan Objektif nombor 2 tu Di tempat yang sepatutnya lah Okay um, Adakah penyakit kajian ini Menyokong dan menolak Betul lah Yang saya sebutkan tadi lah Similar ke berbeza kan ha, Itu yang kita kena buat Apakah dapatan kajian ini menerima atau menyangkai hipotesis Samalah sama ha, lah. dalam dalam kajian ini kita ada tiga adik beradik. Ha, ada yang guna objektif, ada yang guna persoalan, ada yang guna hipotesis. Kalau hipotesis biasanya accepted reject, ha, sokong ataupun tidak, ditolak. Kalau persoalan kajian menjawab persoalan, kalau objektif menjawab objektif. Kan? nombor lima belas. Adakah dapatan kajian ini hanya menyokong bahagian hipotesis kajian? Mengapa dah bagi? Ha, ini nak bantu kita untuk cara penulisan. Bila kita nak menjawab menyokong atau tidak so apa saja dapatan kita dapat sokong atau tidak kena beritahu, tahu justify mengapa bagaimana adakah perkara-perkara di luar jangka mengapa ini maksudnya justify lah justify kat sini gunakan why and how lah jadi mula-mula dah jawab what mula-mula dah jawab what yeah dapatan ini sama itu what so why and how especially why lah kenapa kenapa kenapa, kenapa? How, ha, nak tahu juga how kan Jadi why and how Sangat bagus dalam Memberi justifikasi Dalam menyokong penulisan kita Di bahagian perbincangan, tapi sebelum tu kena tahu what So apa keputusan kita ha, Sokong ha, Kalau sokong maksudnya sama dengan Kajian lepas, kenapa sama ha, Bagaimana dia boleh sama ha, Kan, kena ceritalah ha, Yang tu Adakah terdapat perkara lain yang dinyatakan oleh dapatan kajian yang berbeza daripada jangkaan awal dapatan kajian? Ha, kan? Kan kita nak kita nak beritahu lah. Kadang-kadang memang ada elemen surprisingly. Ha, kan? Jadi maksudnya kita memang... Uh, dia macam inilah. Ni, ni nombor 16 ni kena orang yang kuat lah. Kena yang betul-betul fix. Kita boleh memberanikan diri untuk menulis begini di bahagian significant of the study kita menjangkakan dapatan sepatutnya berlaku begini tetapi ternyata dapatan itu adalah sebaliknya. Ah, okay. Saya nak nak berapa komen sikit. Ah, ini dari segi uh, kalau nak kekalkan naturalistik sebenarnya tak perlu ubah. Tapi untuk pengajian PhD dan master ni kalau tanya saya better setting ubah lah. So kena pastikan apa yang tertulis dekat bahagian sumbangan kajian nanti kena selari dengan significant of the study. Jadi bila berlaku uh, kontradik yang mana hari tu kita tulis uh, significant of study macam over spec lah. Uh, jadi betulkan editkan pun ni. Biar penilai baca nanti kita punya significant of the study dengan kita punya contribution adalah hal yang sama. Uh, okay? uh tapi kalau you dah keluar daripada dah keluar pada pengajian thesis ni kalau kajian yang sebenar biar kekalkan jurnalistik satu perkara yang memeranjatkan. Ya. Eh? Di peringkat awal kami menjangkakan bahawa kajian ini akan menemukan sekini. Ternyata bila kajian ini telah selesai, kita menemukan satu perkara yang luar biasa. Ha, itu itu memang best lah. Dramatik itu memang best lah kalau dalam research yang sebenar. Tapi dalam untuk untuk uh, untuk pengajian PhD ini mungkin ramai orang concern kita nak belajar tentang proses. Jadi sebaiknya kita bukanlah bukanlah it's something like kena sebiji 100% tetapi memang kita nampak sekali imbas apa yang dinyatakan dalam significant of the study so dengan apa yang tulis kat contribution tu benda yang selari walaupun dekat significant of the study tu masih lagi kabur masih lagi belum solid tapi penerangan dekat bahagian sumbangan tu menjelaskan segala-galanya ha kan dia dia ada keterkaitan lah ha, bukan satu benda yang yang berbeza tapi kalau kalau kajian industri memang kita nak dramatik itulah ha kan something yang yang apa penemuan yang di luar jangka ha, okey Okay. kita pergi nombor 17. Apakah persamaan dan perbezaan antara dapatan kajian ini dengan dapatan kajian lepas? Okey. Uh, kalau ikut jam saya 12.20. Uh, ikutkan kita break 12.30 tapi saya nak minta izin saya nak selesaikan 29 ni dulu. Eh, saya minta izin kita selesaikan 29 ni dulu baru kita break. Ha, uh, jadi break nanti macam biasalah untuk ingat takut dah lupa semua kan. Kita break memang 12.30 sampai 2.30. Jadi 2.5 kita akan on balik. Ha, cuma uh, kita tak boleh break lagi. Saya nak habiskan 29 ni dulu. Ha baru seronok lepas ni kita pergi topik lain. Okay? Apakah persamaan dan perbezaan antara dapatan kajian dengan dapatan kajian lepas? Ha. confirm nak kata beza dulu. Bezalah. Ini kajian kita tu kajian orang lain. Ha again. Itu kajian di, kajian dia, tu kajian kita. Dekat bahagian perbincangan tu kajian kita. Ha toke dia kita. Sekarang aku dah penat dah cerita hal orang Atau hal kajian lepas Semua dekat bab dua Aku dah cerita hal orang je So sampailah kita nak cerita hal kita Iaitu dapatan kajian kita Okay jadi kat sini adalah penulisan dapatan kajian kita Penulisan kajian kita ha, Cuma kita nak laporkan sama ada kajian kita ni Sama atau berbeza dengan kajian lepas Apa yang sama apa yang beza Macam-macam lah sama tak semestinya dapatan Okey dapatan sama beza. Analisis dia guna walaupun dia kaji benda yang sama dia guna analisis software lain kita guna software lain. Dia pakai metal lain kita pakai metal lain. Dia pakai apa ni teori lain kita pakai teori lain. Itu maksudnya kalau sebut tentang persamaan dan perbezaan kajian. Kalau sebut dapatan, dapatan cuma terhasil daripada result sajalah dapatan tu. Tapi kalau dalam dalam perbincangan ini jangan terhadkan kepada dapatan tetapi kepada kajian. Apakah persamaan dan perbezaan kajian ini dengan kajian lepas? Ha, tapi kalau nak tengok dapatan, ha, perbezaan dapatan kajian ini dengan dapatan kajian lepas. Maksudnya versus dapatan dengan dapatan. Tetapi dalam tulisan perbincangan kita tak tulis perbincangan dapatan kajian eh. Ingat, dalam tesis tak tulis perbincangan dapatan kajian. Dia tulis perbincangan kajian. Jadi bila perbincangan kajian, kita boleh bercerita dalam perbincangan bukan hanya dapatan versus dapatan tetapi kesemua komponen dalam sebuah penyelidikan. Itu uh, tu kena ingat poin tu. Uh, jangan saya saya selalu komen kenapa perbincangan ini hanya ditulis tentang perbincangan dapatan sahaja. Apa peranan metod, peranan literature, peranan teori dalam kajian ini bila kita tidak mengucapkan terima kasih kepada metodologi dan juga literature. Something sangat perbincangan itu terlalu structured hanya versus dapatan dengan dapatan. Ha, kan? Bagaimana dapatan kajian ini adalah selari atau tidak dengan dapatan kajian lepas? Samalah 17-18 gunakan istilah yang berbeza. Tadi guna sama, yang ini gunakan selari. Mengapakah dapatan kajian ini konsisten dengan dapatan ini pun sama? Konsisten maksudnya sama lah. Ha, kalau tak konsisten, nanya berbeza. Mengapakah pembaca wajar memberi perhatian kepada... Ini eh, maksudnya kita nak highlight. Eh, sebab tu kalau tak tahu lah. Kalau saya memang kat depan meja saya ni memang sentiasa, sentiasa ada buku uh, academic writing. Uh, lah kan eh, yang kita punya academic price tu sentiasa ada atas meja saya. Uh, semalam saya check dalam kereta pun, dalam kereta pun ada. Lah. Nampak sangat wife saya pun guna dalam kereta dia. Jadi... Uh, kalau dekat office saya memang saya ada beberapa ada dua saya letak kadang-kadang standby bukan apa nak kebetulan ada student dia kata you free kan ya? duduk bilik depan tu tulis ambil buku ni aku type jadi sebab saya nampak kelemahan termasuk saya lah sebab tu saya reverse sebab saya buat ada kelemahan sebab in terms of penulis lah. Ha, jadi kalau kalau contohkan penulisan perbincangan. Dapatan kajian ini menyokong dari kajian lepas. Perenggan bawah kan, kajian ini menyokong dari kajian lepas. Kajian bawah kajian ini juga menyokong. Lah, macam tak ada diversified kepelbagaian dalam menulis. Menulis cara yang samanya. Ha, dulu dah belajar dah. Saya say according to, according to, according to. Menurut, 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 menurut. menurut. Jadi kita kena ada kepelbagaian dalam penulis. Ha, jadi kita kena ada buku yang kat jadi so buku ni antara sedikit lah buku yang boleh bantu kita lah dalam bentuk penulisan. Okay. Okay. Nombor 21. Apakah kekangan ataupun kesukaran, kekurangan atau masalah yang dihadapi? Dan, okay. Ada soalan berbentuk general. Supervisor, eh, itu. Penilai suka tanya yang ni. Okay. Sepanjang you buat research ni, apa you punya cabaran, kesukaran ataupun masalah yang dihadapi dalam menjalankan gadget? Ini namanya kan kita kita nak orang kata macam kalau dalam orang kualitatif kat sini namanya kat sini kita buat kita kita buat penyiasatan ni. kita buat props. Ha, ni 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 kadang orang tak faham tapi sebenarnya saya faham lah. Bukanlah sebab faham saya pandai sebab saya saya pernah tanya prof. Biasa lah prof punya soalan tanya soalan lek-lek sebelum kita pergi mendalam tanya umum apa masalah kajian dia apa semua. Dia sini cakap aku prop dia sebenarnya. Then aku tahu uh, kat mana kita nak tembak tanya soalan. Oh uh, betul juga kan. Ha, jadi from that bila saya tengok orang tanya soalan tengok lagi-lagi senior lah jangan jumpa junior kan. Jumpa senior tanya. Okay right. Aku dah faham dah motif dia. Uh, dia nak dia nak track, dia nak track. Uh, dia nak dia nak perangkap calon tu supaya dia boleh fokus kat mana dia tahu kelemahan dia. Uh, jadi yeah. Jadi kita dah boleh predict lah kalau kalau kalau, kalau satu lagi karakter psikologi lah. Kalau dia jujur, kita dapat tahu dah. Uh, kita tahu masalah dia kat pilot study. So dia cakap aku suka. Aku suka dia untuk mendapatkan kajian dalam bentuk validity dengan reliability. So saya menghadapi cabaran untuk menyelesaikan bahagian ini. Jadi kita senyum. Senyum maksudnya, okay, budak ni tahu apa kekurangan dia. Dia tahu apa kekurangan dia. So memang komen kita bahagian yang agak major sikit memang dekat bahagian pilot study. Contoh. Uh, kan? Tapi kalau dia sendiri tak sedar apa kekurangan kat dia, itu something wrong lah. Sebagai seorang researcher, satu benda yang kadang-kadang dia tutup aib dia atau dia cuba sorok, uh, dia tahu kekurangan dalam projek dia. Dan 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 penilai pun tahu apa kekurangan dia. Kalau kita mengetahui kekurangan yang pada tesis kita, automatically you menjadi seorang researcher yang jujur tau. Ha, itu, itu kalau tanya saya, itu tuntutan pertama nak jadi seorang researcher. Ha, kalau saya pesan kat kau ni, bro, kalau nak jadi researcher itu tak tak takut. Tapi kita kena jujur. Ha, jadi, kau ingat satu benda yang kau, tak, kau kena tahu Bila researcher jumpa researcher Dia tak boleh sorok Dia boleh detect Memang researcher boleh detect Jadi tak perlu nak sorok sebab kita boleh detect Setengah pelajar mungkin dia takut dengan soalan tu Dia cuba swing Dia cuba shift dengan benda-benda lain lah ha, Tapi kat situ yang, yang Ni kita ni je lah kan bila, Nanti you akan melalui fasa ni ha, kan? So uh, Dia akan drag lah soalan Bila you tanya pasal kekangan kekurangan tu Mengapa Adakah perkara tersebut. Ha, inilah adakah perkara tersebut mempengaruhi keadaan kesahan dan boleh kajian. Ha, ini, ini perkara paling paling ditakuti lah ha, kepada pelajar. Bagian ini bagian antara paling susah lah. Validity and reliability. Apakah yang telah lakukan menangani kekangan tersebut? Apakah impak daripada tindakan tersebut? Yang ni yang yang kita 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 nampak dalam perusahaan tesis dia tak bagi justify. So dia tak bagikan alternatif tapi akhirnya dia teruskan juga walaupun dalam menghadapi dengan masalah So kita kita nak kita nak tengok effect dia. Ni tu nak tengok effect dia tu. Ha, kita kadang kena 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 effort lah. Kadang kita tahu macam data collection ni uh, dia laporkan something yang bagi saya pelik lah. Okay, dia hantar dekat kilang menggunakan secara online. Dia hantar 500 dapat 400 setengah. Confirm bohong. Boleh kata bohong lah hantar online hantar 500 dapat 450. Okey, dekat situ sebab kita buktikan dalam artikel memang kalau manufacturing kalau online feedback memang sangat-sangat low. Okey, kalau you dapat 10% pun dah hebat gila dah. Biasa orang dapat bawah 10%. Tapi bila you hantar 500 dapat 450, something yang kita nak tahu bagaimana dia boleh dapat 450. Oh, saya online lah. Saya email dekat dia orang, lepas tu dia reply. Uh, itu itu antara benda yang kita nak props dia uh, bagaimana dia boleh dapat macam tu dan kita pun start tanyalah you dah buat tak dengan comparison dengan kajian-kajian yang buat manufacturing ni kat Malaysia menggunakan standard online so bagaimana dia orang buat dan berapa nilai yang dia dapat ha dia tak tulis dia tak buat so macam mana you identify yang you nak gunakan kajian online tanpa ada bentuk literature membincangkan kajian lepas yang di manufacturing gunakan online So macam mana you yakin dengan menggunakan online akan dapat feedback yang tinggi? Bagaimana you ada tak buat perbincangan itu dalam literature review? Ha, jadi dia tak kuat, dia tak tak strong, dia membuat keputusan tanpa ada literature. Ha, jadi apa guna tulis literature tu? Ha, tidak membincangkan Saya jumpa kajian ni ada Kak Ahmad Dia cuma cakap Ahmad buat kajian tentang bla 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 Di manufacturing di Malaysia Itu je dia cakap Kenapa tak cerita dia pakai teori apa Dia pakai method apa Dia pakai analisis apa Kenapa tak cerita Kenapa hanya cerita objektif dia saja Dalam literature Jadi ha, Dekat situ ada kekurangan sikit lah And, Ha, jadi kat situ antara perkara-perkara yang kita kat situ kata kita kena tahulah ini aspek ni persoalan dalam perbincangan kajian. So kita ni kena fikir kan, kita kena menulis, kena fikir apa yang akan dilihat kepada jangan fikir jauh, -jauh. sekarang ni kita fikir apa yang supervisor nak, apa yang penilai nak dah cukup. Jangan fikir pasal reader lain. Ha kan? setakat mana dapatan kajian ini tidak menyokong dapatan kajian lepas dan bagaimana mengapakah begitu samalah ni cerita tentang tadi eh kena ada support uh, why and how tu jikalau dapatan kajian ini tidak menyokong dapatan kajian lepas apakah alasan Okay, yang ni memang Kematangan dalam menulislah. Ha, jadi dekat sinilah pentingnya literature review dekat mana? Dua Dua yang kita cerita overview dekat Malaysia ni. Masyarakat masmuk. Kita ada budaya yang berbeza. Kita ada persekitaran yang berbeza. Nasib baik aku tulis tu dekat bagian literature review tadi. Jadi kajian ini menunjukkan beberapa kajian di luar negara. Di Europe. Kebanyakannya kajian ini menunjukkan terdapat signifikan. Kajian ini merupakan kajian pertama di Asia Tenggara di Asia menunjukkan dapatan yang berbeza. Ini menunjukkan budaya antara Asia dan Europe berbeza. Khususnya Malaysia, kan? Khususnya Malaysia kita dah ambil dah point-point dekat 2.2 tadi bila cerita overview dah kat situ dah boleh support dah. Itu pentingnya kehadiran kenapa setiap susunan setiap komponen dekat bab 2 tu ada peranan dia. Ha, peranan dia nak membantu dekat penulisan perbincangan dia. Ha, penulisan bab tiga tu ada. Sebab dia bantu dekat perbincangan dia. Semua bahagian nak cerita tentang positivism boleh. Nak cerita induktif, deduktif, abduktif boleh. Nak cerita pasal persampelan boleh. Supaya perbincangan kita hidup. Supaya perbincangan kita menunjukkan kematangan. Bila kita kita bincang, itulah nak buat macam mana. Dapatan aku sikit. Sebab itulah tak signifikan. Lah, itu je jawapan dia. So, tak mencerminkan seorang researcher. Jadi, kenapa tak reflect dengan apa yang ditulis dekat literature review? Sepatutnya kena reflect dengan apa yang tulis dalam literature review. Okey, kemudian nombor 24 eh. Adakah perbezaan atau persamaan dalam perbincangan antara dapatan kajian ini dengan dapatan kajian lain sebabkan perbezaan? Ha, ini samalah. Ha, ini dia zoom. Saya, saya dah bincang ni tadi. So kena lihat reka bentuk metodologi, tengok keadaan pengumpulan data, tengok analisis data, asas teori. Ini buat dua. Ha, ini penting ni. Ha, ini dia kata bila buat perbincangan tengok dapatan saja, Tapi tak tengok dalam faktor-faktor lain dalam literature review dan method. Okay. Nombor 25. Adakah perbezaan dan persamaan perbincangan antara dapatan kajian? Dapatan kajian lepas disebabkan kepincangan. Ha, ini maksudnya lah. Lagi-lagi orang yang buat yang baru orang yang buat baru, orang kualitatif, memang mengeksplor method yang baru. Kadang-kadang kat sini sesuatunya kat di situ yang kita kat sinilah akhirnya nanti uh, saya seorang pemerhati contoh dalam researcher. Jadi bila satu kajian baru dia menggunakan reka bentuk, saya sendiri merasakan bahawa kajian ini sepatutnya menggunakan reka bentuk kajian yang lain. Ini semua eh, semua orang berlaku, dalam kehidupan kita memang berlaku. Kan? Jadi dalam kehidupan kita memang untuk perkara yang pertama Memang kita dah buat sehabis baik Tetapi ada error yang di luar jangka Buat benda yang sama kali kedua kita buat dengan lebih yang baik Sebab kita dah memperkasakan kelemahan-kelemahan sebelum ini Jadi saya ni suka buat research orang yang kedua Lagi-lagi ha, membawa orang pertama di Asia ha, Itu masa punya favorite lah ha, Contohnya buat kajian uh, di luar Dan saya nak jadi orang pertama dekat Asia yang buat benda tu Jadi dapatan saya memungkinkan berbeza dan saya memang nak berbeza. Saya nak highlight lagi-lagi, lagi-lagi lagi-lagi satu kajian yang memang saya saya, saya tahu Malaysia dengan negara tu kontradik. Saya cakap terus teranglah saya tak saya tak suka US. Okey, jadi bila US buat sesuatu tu saya nak kontra bahawa kau jangan kata yang kau buat tu baik dan boleh pakai kat semua dunia. Dia sebenarnya berbeza dengan situasional. Jadi kita memang predik lah sebab kita dah memang dah plan dia tak sama memang akan jadi tak sama lah ha, jadi benda tu kita nak kontra jadi bila kat situ kita nak kita nak beritahu lah kan disebabkan apa sebab kita baca artikel dan kita nampak kekurangan di situ sebab saya kata-kata tadi seorang researcher akan menampak kekurangan satu researcher lain ha, jadi kalau dia jujur dia cakap dia jujur macam ni sebab tu kajar lepas dia akan cakap dalam bahagian cadangan akan datang, kajar akan datang boleh menggunakan research strategi yang lain untuk menemukan dapatan yang berbeza. Dia sendiri cakap supaya melihat pada research strategi yang lain. Dia pakai kajian gunakan action research, tapi dia cadangkan gunakan research. Dia sendiri dah bagi jawapan sebenarnya saya kena buat case study contohnya. Sebab saya tengok kajian ni ni sebenarnya case study ni bukan national research. Ha, tapi dia smart. Ha, jadi kalau tanya saya dia buat benda yang betul. Kalau kalau dia tak buat action research, kita tak tahu sama dia action research tu sesuai atau tidak. Dia dah jalankan peranan dia. Ha, jadi saya yang ambil manfaat yang lebih saya pula buat case study. Bila saya buat research, saya sedar, alamak, sepatutnya saya kena buat kuanti ni. Jadi sebagai researcher, kita nampak limitation kita. Tapi orang lain baca, dia nampak Ha, Fazli ni sepatutnya dia buat kuanti ni. Ha, jadi saya sendiri jujur dia kata dalam kajian akan datang boleh boleh apa secara saintifiknya melihat pada kajian kerana dua kajian sebelum ini menjalankan kualitatif dengan menggunakan H recent case study kajian akan datang boleh membuat penjelasan secara berstruktur dengan menggunakan kuantitatif untuk satu kajian yang lebih besar. Sebenarnya saya jujur dengan cadangan saya tapi orang lain dah nampak itu sebenarnya ke kelemahan dalam sebuah research tu. Ha, uh, kan? Okay. Dia akan dapat. Uh, saya saya dapat benda ni bukan sehari dua lah. Mungkin dah lama. Boleh mungkin dah mencecah hampir 10 tahun lah. Bila dah biasa setiap tahun buat 6 research, 7 research kita dah nampak dah. Okay. Bila baca je artikel tu, then kita nampak. Okay. Kita nampak kelemahan dia. Pada kita bincang dengan rakan-rakan penyidik, setuju. Betul tak? Kan? Nampak kat sini. Nampak dia pun smart. Ini, ini jujur. Aku suka researcher yang jujur so dia dah bagi cadangan untuk kita buat So kita boleh ambil gap dia So kita beritahu tahu beberapa kajian tunggal pun Menghighlightkan supaya Teruskan continuity dalam kajian Dengan melihat pada research strategi yang lain So kita explore yang lain lah ha, kan? Okay apakah perbezaan dan persamaan Dan perbincangan antara dapatan kajian Dapatan ni sama tadi lah kan 25-26 Adakah perbincangan kajian ini cenderung menyokong Dapatan kajian lepas dari segi penggunaan teori Itu ha, teori jangan lupa lah Ha, teori ni bab dua lah. Dalam bab dua ni bukan teori saja, Teori apa lagi? Pemboleh ubah. Eh? Pemboleh ubah, construct, variable, element, dimension. Ada beradik dia orang lah. Okay, yang tu pun kena tengok betul-betul. So of course lah, bila bagi justify tu, why and how tu, itu yang kita tuntut. Kita dah sebut what, kenapa, kemudian kita kena support dengan why and how juga. Terdapat perbincangan dapatan kajian yang menyokong atau gagalnya menyokong dapatan kajian ini dengan memberi hujah tentang kewajaran menggunakan teori Method ni. Of course lah, kalau kita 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 dapat sokongan, maksudnya kajian kajian contoh ada dua situation yang saya cerita kan kajian ni kita gunakan case study kajian lepas pun lepas pun menggunakan case study okay, kita mengatakan bahawa dengan menggunakan kaedah case study adalah konsisten untuk untuk mendapatkan uh, solusi atau jawapan untuk objektif ini dan kita pun boleh cadangkan untuk kajian-kajian lain untuk boleh melihat kajian di negara-negara lain dengan menggunakan case study juga ha, kan? Tetapi kalau Dapatan saya berbeza Orang tu buat tadi uh, Action research Kajian tindakan Saya buat Case study Jadi saya boleh Highlightkan bahawa Dapat Kajian ini Adalah satu kajian Yang menarik Walaupun menggunakan Strategi penyelidikan Yang berbeza Iaitu action research Dengan case study Dia menemukan Dapatan yang Sama Ini boleh Jadi boleh juga Diterokai untuk Penyelidikan lain Untuk menggunakan Research strategi Di dalam kualitatif yang lain Phenomenology dan lain lain untuk memperlihatkan bagaimana fleksibelnya riset strategi dalam topik ni. Ha, itulah. Jadi perkara-perkara itu kita kena mahir juga lah supaya kita boleh interpret yang macam tu. Okey, nombor 28. Bagaimana perbincangan kajian memperkukuhkan kegunaan. Okey, ni term kukuh. Strengthen lah Kita nak highlight Strengthen Macam tadi saya cakap Nak strengthen kan Betapa case study ni sesuai Nak strengthen kan Bahawa keperbagaian Desain strategi Tidak buga Menunjukkan Dapatan yang sama Itu ha, strengthen Memperkukuhkan Apakah idea Ni majukan oleh Teori method Dapat memperjelaskan Memperteguhkan perbincangan Jadi dalam nak memperteguhkan tu Kena support lah Jangan kata terus darat dapatan ini mengukuhkan tak boleh dia kena reflect dah dengan sim dengan similarly kajian ini dengan kajian lepas dari sudut teorinya uh, methodnya dan analisis juga menunjukkan dapatan yang konsisten walaupun di tempat kajian yang berbeza ha itu contoh yang eh, itu kena 29 kena highlight macam tu okey alright ada soalan dekat bahagian chat atau ada soalan boleh nyatakan sebelum kita break eh uh, saya tukar eh uh, okay, dah collect data dari online questionnaire kepada physical. Di mana saya perlu report part ni. Okey, this lah uh, sebenarnya kalau ikut saya dia adalah proses. Ini ni jangan jangan compare lah. Ni saya cuba nak advise. Okey, uh, bila ada perubahan in term of data collection, okey, uh, kita representasi. Kalau you buat latihan industri, saya akan declare mula-mula untuk bulan ni ke bulan ni saya pakai uh, online questionnaire. Okay. Namun failure. Okay. Failure. Sebab dia implikasi dari segi cost. Kemudian saya try error tu saya buat solution saya come out dengan physical punya questionnaire. Okay. Dalam research industri saya kena buat. Sebab dia melibatkan dengan costly. Tetapi dalam penulisan thesis tak payah. Kalau kita buat nanti yang real punya uh, soalan interview nak pakai drop off. Drop off secara secara face to face. Maka yang keedah pengumpulan data secara online questionnaire tu delete saja. Delete saja. Okey? Delete saja. Supaya so, flow kita dari bab tiga tu dari awal-awal kita dah plan. Kajian ini akan menggunakan uh, apa? keadaan secara face to face dari collect data. So kita pun kena pergi kat ke literature review mana-mana ada kajian lepas yang you menggunakan online questionnaire tu kita delete statement dia. So kita jadikan literature review kita bincangkan beberapa kajian lepas menggunakan soal sidik ini. Keadaan soal sidik digunakan edaran face to face supaya literature review tu highlight dah bahawa Okay, kalau kajian lepas membuktikan questionnaire itu sesuai. Gunakan kaedah face to face. Jadi dekat bab 3 dekat bahagian metodologi dalam segi strategi data collection kita gunakan face to face. Ah, ha, dalam kes ni kita tak perlu highlight yang gunakan online questionnaire Okey, ada beberapa implikasi. Ah, ha, ini saya kata implikasi. So dekat sini uh, dia akan tanya. Cukuplah kita faham kenapa dia berlaku. Ha, kalau orang tanya terjawab tak payah tulis. Uh, kita ada reason yang kuat kenapa tak nak nak ubah online question dengan report ni. Okey, itu itu kita ada justify nanti kalau dia tanya-tanya walaupun kita tak tulis. Okey. Ada satu perkara yang saya nak highlight walaupun mungkin tak berlaku tapi mungkin kena ke online saya nak explain. Kalau you gunakan effort, effort is something that I try online tapi tak dapat banyak. Tapi dapatlah, dapatlah 30. Takkan 30 tu nak buang sebab kita nak ubah kepada yang offline. Okay. So kita kata kita nak kita dah usaha fasa pertama secara online. So itu je yang dapat. Okay, kita go through phase 2 dengan menggunakan kaedah phase uh, phase to phase. Okay, sekarang ni kita boleh campurkan data tu 30 campur dengan 200. Katalah face to face menjadi ya, 200. Jadi 230. Okay, di sini untuk mengesahkan dari segi validity kena buat different mean. Campurkan semua jawapan yang 30 tu berapa nilai mean dia. Campur dengan 200 ni berapa nilai mean dia. Jadi kat sini kata nilai min masa buat kat online adalah 4.3. Kemudian yang buat secara face to face katalah 4.5. So 4.3 dengan 4.5 perbezaan min dia adalah sangat kecil. Menjadikan bahawa walaupun ada perbezaan data collection secara online dengan offline. Tetapi dia tidak memberi kesan yang berbeza. Maka sah. Jika you buat different mean, gunakan online nilai min dia adalah katalah 4.3 ada tetapi gunakan secara face to face 3.1 different mean dia besar. So yang ini mungkin kita kata kaedah menggunakan dua kaedah bersama online dan offline dia menjadi ada bias kat sini. Ha, jika berlaku macam tu saya punya recommend eh saya punya recommend bila sebut recommend tak ada dalam buku maksudnya. Ha, bila saya recommend tak apalah pakai 200 saja yang kita buat online 30 tu anggap sebagai satu learning process. Ha, okey boleh tersuailah kalau apa yang saya komen tu tak menepati boleh respon lagi. Okay. okay. ada soalan? Saya ingat kita sampai sampai ni dulu. Dia memang memang yang slide awal ni memang macam tu. Sebab bagi saya itu sangat penting lah. Yang ni petang ni kita akan start dengan penyataan untuk menulis perbincangan. Cara-cara nak menulis perbincangan kita akan sambung petang ni. Okay, ada soalan nak tanya Dekat bahagian chat kan Macam biasalah video kita lama kan Takut dah lupa So memang ada rakaman video Biasanya dah lepas Lepas satu sesi ni So saya akan buat rakaman video Untuk sesi pagi satu Sebab kita break kan So break tu kita off je lah kan? Nanti kita masuk balik Pukul 2.30 2.30 pakai link yang sama Dan nanti sesi petang pun Ada satu video So yang ada highlight Dekat grup whatsapp Saya agak waktu peak Sangat-sangat sebenarnya uh, minggu ni uh, ada yang highlight untuk saya buat Google Drive kan masukkan semua notes tu saya cuba buat lah saya cuma bezanya dengan you all malam ni ada kelas lagi uh, malam ni ada kelas lagi ingat kalau lepas malam kelas ni saya cuba buat lah kan besok ada kelas lagi dengan you all pagi kan malam esok ada kelas lagi uh, jadi saya cubalah cuit-cuit uh, benda tu ada cuma saya nak kumpulkan tu dalam satu folder dan share kan uh, Video video dah ada kan Saya nampak ada yang dah buat summary video tu Terima kasih banyak-banyak lah dah buat summary video tu. Nah, ha, yang tu boleh ambil je link. Ha, sama je lah. Yang tu tak ada masalah kan. Yang isu kat sini adalah nak apa nak extract uh, saya punya slide. Yang tu kan dengan notes-notes yang lain tu. Ha, yang tu saya akan masuk kat Google Drive. Yang tu saya minta maaf lah. Tak sempat nak buat. Okay. Saya cuba buat hari ni insyaAllah malam ni. Ah, ha, yang tu uh, saya nak respond sikit sebab soalan T-Suaila. T-Suaila tu kasanya uh, Uh, combination uh, Suhaila. Suhaila boleh gunakan kedua-dua kaedah. Uh, cuma kena bagi tahu apakah uh, prosedur yang digunakan bagi orang yang menjawab kuesioner secara online dan dia tak jawab lagi sekali untuk offline. So saya cadangkan masih dekat uh, online dekat borang yang masih dekat offline sorry borang dekat offline tu nyatakan buatlah bool uh, bagi mereka yang telah menjawab kuesti ini sebelum ini tidak perlu lagi menjawab question ini. So kita nak control supaya orang tu tak jawab dua kali. Ah uh, kena adalah. Okey. Kemudian dari segi analisis kena buat different mean. Kena dapatkan nilai mean jawapan orang buat masa online dengan different mean dengan orang jawab eh, sorry. Nilai mean orang jawab gunakan kaedah offline. Supaya tak ada timbul bias kat situ. Ha right? Okey. yang Dota ni nanti saya share balik. Ada dah share kat situ. Cuma dia, dia ada highlight dalam tu saya tak perasan tu. Yang kata video tak ada nak buka. Nanti highlight balik lah. Nanti saya beritahu dengan Dota Anis. Okey. Alright, kita break dulu. Terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nanti kita jumpa balik dua setengah ya.